Hari ini baru kita nampak, baru kita mula nak cakap, baru mula kita nak kempen. Jom beli produk Islam. Ya, masih ada ruang, belum terlambat. Tapi kena buat betul-betul. Hari ini tuan-tuan, ekonomi lepas dah pegang. Tuan-tuan cuba tengok dalam rumah tuan-tuan, apa yang tuan-tuan guna seharian, banyak mana keluaran Bumi Putra, banyak mana keluaran orang-orang bukan Islam. Masalah kita sekarang ialah dengan isteri tak berdakwah, dengan anak tak berdakwah. Kadang-kadang takut, malu nak tegur menantu yang tak sembahyang. Menantu balik ke rumah tak sembahyang. Maghrib-maghrib duk basuh kereta dekat car wash. Duk atas kerusi buruk duk tengok orang basuh kereta. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya Online Madrasah Ahmad Husam Datuk Badarudin untuk meneruskan ataupun memberi pencerahan kepada kita semua. Dengan itu majlis menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Yang saya hormati Fadil Cikgu Falah selaku moderator forum kita pada malam ini. Yang saya hormati tuan rumah kita pada malam ini, sahibul fadilah Ustaz Yusaini Yahya selaku mudir Mahat Tahfiz Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Saya hormati sahabat kita daripada Kuala Lumpur, Fadil Ustaz Zuhir bersama dengan rombongan barisan kepimpinan matin, tuan-tuan muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam ini Allah Ta'ala masih berikan subsidi umur kepada saya dan tuan-tuan untuk sama-sama kita menumpang hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Malam ini kita bersyukur kehadrat Allah kerana Allah Ta'ala memberikan keizinan dan kejayaan untuk sama-sama kita berkumpul duduk di dalam Dewan Terbuka Mati ini tuan-tuan. Alhamdulillah, limpahan manusia yang hadir dan berada pada malam ini yang tak cukup tempat nampaknya tuan-tuan. Tempat tak apa nak cukup. Kami ajak tuan-tuan maju atas pentas, tuan-tuan tak mau. Malu apa bosku?
Mai duduk atas mentah tak mau. Tak ada masalah nak duduk atas mentah, jangan duduk main kursi sudah. Yang mana yang duduk di bawah tu boleh mai duduklah atas mentah ni, tak ada masalah tuan-tuan. Pada tuan-tuan nak berdiri 2 jam malam ni tuan-tuan ni, 2 jam. Bukannya sat lama. 2 jam. Yang mana ni mai duduk atas mentah, tak ada masalah tuan-tuan. Tak ada masalah. Belah ni pun tak apa. Ni adik-adik tahfiz mai duduk atas mentah, mai duduk ni. Bagi hak bawah tu pakcik-pakcik duduk mai atas. Anak-anak mati nah. Ah mai duduk atas. Mai duduk atas, hampa tak malu, pakcik-pakcik malu mah. Ah mai duduk atas. Hak ruang kosong tu bagi pakcik-pakcik. Mai. Mai duduk atas. Ah mai. Mai duduk kat depan ni boleh ni, belah-belah ni boleh. Ah dipersilakan ni bagi Ustaz Kazim, silakan. Anak mula lalu sat nah. Boleh nah? Mama ni, belah ni boleh duduk lagi. Belah ni boleh duduk lagi. Bagi yang bawah tu pakcik-pakcik duduk. Alhamdulillah pada malam ni tuan-tuan, Allah Ta'ala berikan kesempatan kepada kita untuk bertemu, untuk berkumpul. Di malam ni saya tak mau nak ambil masa yang panjang nak pergi Ustaz Kazim tuan-tuan. Sebab saya tiap-tiap bulan duduk mai kat tuan-tuan ni. Yogi Ustaz Kazim lama, Ustaz tak nak sampai sini Ustaz nak, lama dah. Jadi Alhamdulillah malam ni tuan-tuan, kita nak bercakap tajuk malu tuan-tuan. Seperti mana Cikgu Falah kata tadi, Al-haya syu'batul minal iman. Malu ni tuan-tuan dia sebahagian ataupun salah satu daripada cabang-cabang orang-orang yang beriman. Sifat yang perlu ada kepada orang-orang yang beriman ni tuan-tuan adalah malu. Sebab tu kita tengok malu ni dah tak ada. Itu yang duk jadi macam-macam dalam dunia. Orang buat dosa dah tak malu kepada Allah. Orang nak buka tudung dah tak malu dengan Allah. Dia boleh jawab, iman saya tak berapa nak kuat. Sebab apa? Sebab malu ni dah kurang. Sebab itu tuan-tuan, Abu Al-Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu dia kata, arba'u min sunanil mursalin. Ada 4 dia kata. Ada 4 sifat yang menjadi sifat daripada orang-orang ataupun sunnah para rasul. Ada 4 benda. Ada 4 benda sunnah daripada para rasul yang kena ada dalam diri kita. 4 daripada perangai, 4 daripada akhlak yang ada pada Nabi dan Rasul yang kena ada kepada kita pada hari ini tuan-tuan. Sebab tu maklum-maklum dalam hidup ni kita kena ikut perangai Nabi, bukan babi. Baru ni ada siapa duk ajak kita jadi lagu babi. Babi betul. Hang nak jadilah. Allah Ta'ala cipta babi ni untuk kita tengok perangai dia. Kita jangan jadi lagu dia. Islam suruh kita ikut perangai dan akhlak Nabi dan Rasul. Bukan kita nak kena tiru perangai babi. Boleh faham? Ha? Babi ni tuan-tuan, antara perangai dia babi ni apa dia? Babi makanan dia benda-benda tak elok. Ni kalau orang perlis tak nak tengok babi, ajak Ustaz Hussein ni buat rombongan Pizu Negara. Kazu Taiping nak tengok babi. Babi makanan dia, najis dia. Sebab tu kita orang Islam tak boleh tiru perangai babi. Duk makan benda-benda yang haram. Tiba-tiba mai duk ajak kita ikut perangai babi tuan-tuan. Hang nak jadi babi, jadilah. Kita ni nak ikut Nabi. Yang duk kata sunnah tu. Tak mau bida'ah, nak sunnah. Dia tak? Bida'ah tak mau sunnah. Doa, tu imam kena buang. Ada satu tempat tu belah mana, tak tahu nama dia Pura Cendana. Sunnah, buang tu imam. Allah, tu takut pula kena bomong, kena sihir. Allah, tu pun bida'ah tu tuan-tuan. Sebab tu kata Nabi, ada 4 perangai orang-orang ataupun yang kita kena ambil sunnah daripada para rasul dan anbiya. Yang pertama apa dia? At-ta'attur, suka pakai wangi-wangian. Yang ni balik tuan-tuan tengok tu, kat dalam bangsa Elang Kemah tu, mereka duk jual minyak-minyak esen. Minyak attar,
Tu yang nama minyak atar tu, tuan-tuan. Tuan-tuan ni duk cakap Arab pi Arab, mentak apa nak faham. Kan? Kita ni suka bercakap tapi tak faham. Macam baru ni saya pi masjid Lama Goping. Saya ada semak dengan satu kawan tu orang Perak. Saya tanya dia, dia duduk makan-makan tu, Ustaz. Saya tanya dia, Pak Long main dengan siapa? Isteri awak. Saya kata, bila hampir ambil bini aku? Saya tanya lagi, main dengan siapa? Isteri awak. Saya kata, nak aram ni balas bini aku tak mana pula. Kawan sebelah tu kata, awak tu saya, Ustaz. Oh, bini yang ya, ingat main bini aku. Saya kata, main ni apa ni? I panggah lima. Ha? I panggah lima. I panggah lima. Kawan tu kata, I at five. Oh, I panggah lima. Kan? Duk mana? Duk botek. Kan? Tak faham. Main dengan siapa? Bini awak. Terkejut beruk kita, tuan-tuan. Ni tuan-tuan carilah minyak-minyak atar. Wangi-wangian. Nabi suka pakai. Yang kedua kata Abu Ayyub Al-Ansari. Yang kedua buat nikah. Nikah. Ni sunnah. Perangai akhlak para Nabi. Yang kena ada. Pakai wangi-wangian. Nikah. Yang ketiga wasiwak. Gosok gigi. Bersiwak. Dan yang keempat. Walhaya. Perangai sifat. Orang-orang Islam ni kena ada pada malu. Sebab tu bila ditanya kepada saya oleh Cikgu, Cikgu Falah. Apa dia malu yang kena ada dalam diri kita? Macam tu Ustaz Falah nak. Malu yang kena ada dalam diri kita. Saya tak mau nak cakap panjang tuan-tuan. Saya nak petik satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, dia kata pada dia, dia bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, Nabi kata istahyu min Allah haqqal haya. Nabi kata dekat para sahabat, Nabi kata malulah hampa kepada Allah dengan malu yang sebenar. Dia malu ni tuan-tuan, Nabi kata malulah kepada Allah dengan malu yang sebenar. Lalu para sahabat jawab, qafaqalu inna nastahyi min Allah walhamdulillah. Ya Rasulullah, sesungguhnya kami telah malu kepada Allah. Alhamdulillah, sebagaimana yang Tuhan hamba suruh, malulah kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Ni kami nak habaq, kami ni dah tergolong dalam golongan yang macam tu. Para sahabat tuan-tuan, Nabi suruh buat, lepas buat. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa dhalik," bukan lagu tu. Yang macam hampa faham tu Nabi kata, tak betul. Bila aku suruh hampa malu kepada Allah dengan sebenar-benar malu, hampa jawab, "Ya, kami telah malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya." Nabi kata, "Dak, lagu hampa duk faham tu dak. Walakin, akan tetapi, man istahya min Allah haqqal haya." Daripada yang kata benda yang hampa kena buat dalam nak membuktikan hampa ni benar-benar orang yang malu kepada Allah dengan malu yang sebenar, apa dia? Tiga benda. Tuan-tuan, kalau soalan daripada Cikgu Falah kepada saya tadi, lagu mana yang kata malu yang Islam suruh buat ni? Yang pertama, Nabi kata, فَلْيَحْفَظِ الرَّأْسَ وَمَا حَوَى. Jagalah panca indera yang duk ada dekat kepala ni daripada benda-benda yang Allah Ta'ala haramkan. Mata jangan duk tengok benda-benda haram. Telinga jangan duk dengar benda-benda haram. Mulut lidah jangan duk cakap benda-benda haram. Jaga panca indera yang ada dekat kepala kita daripada duk buat benda-benda yang Allah Ta'ala larang. Lah ni tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi mata kat kita daripada duk cerah elok sampai lah tak apa nak nampak. Pakai spek mata tuan-tuan. Macam saya duk kata lalu lah. Mamai matin malam ni tak pakai spek mata, bawa bini dia, buat balik bini orang. Okay, tak pakai spek mata. Kan? Saya baru ni jumpa satu Pak Long. Saya tengok dia mata clear. Saya mata tak apa clear tuan-tuan. Mata saya ni pun kadang-kadang tengok bini orang lagu bini kita. Itu memang bahaya tu. Tengok bini orang, nampak lagu bini kita. Saya tanya dia, Pak Long, apa rahsia Pak Long mata cerah ni? Dia kata, tak ada apa Ustaz. Saya yang tamat duk kekal dalam wuduk. Bila batal, perbaharui. Bila batal, perbaharui. Setiap kali basuh muka ni Ustaz, siap doa minta Allah Ta'ala ni cerahkan mata saya. Yang kedua, baca Quran. Tak pernah tinggal. Alhamdulillah Ustaz.
Saya kata, Pak Long kencing manis tak ada kot. Tak ada, cuma duk kena kencing lah 10 bulan lah dia kata. Kencing manis tak ada, duk kena kencing je lah tuan-tuan. Serupa tuan-tuan, gelak apa kan? Serupa tuan-tuan, tobat dia tak percaya eh. Ha? Okay, kena kencing. Dia kata ni, dia kata, Ustaz, saya duduk jaga mata ni dengan wuduk. Mata, jangan duk tengok benda-benda haram. Telinga, jangan benda dengar benda-benda yang haram. Mulut, jangan duk cakap benda-benda yang haram. Ni yang pertama Nabi kata. Yang kedua Nabi kata, yang kata malu ni, sebenar-benar malu ni apa dia? Wal batna wa ma wa'a. Perut, jangan duk sumbat benda-benda haram. Perut, jangan duk sumbat benda-benda haram. Kalau hang malu dekat Allah, bebaskan diri hang daripada duk buat benda-benda yang haram. Yang ketiga, wal yadhkuril mauta wal bila. Yang kedua, kena ingat banyak-banyak kepada kematian dan benda yang akan merosakkan hang dalam kubur. Hidup tak lama, tuan-tuan. Hidup tak lama. Ada satu orang tua tu kata dekat saya. Dia kata, Ustaz, hidup ni dia kata, hidup kita ada 5 fasa. Ya. Saya dengar Pak Long tu, yang ni bukan dalam kitab ke dalam hadis sahih apa tak ada, tuan-tuan. Yang ni saya jumpa satu orang tua dekat Sungai Petani, dia abang kata, ya. Yang pertama kita duduk sorang-sorang. Ni fasa hidup yang pertama. Tak nikah, duduk sorang-sorang bujang. Saya dulu live forum dengan Ustaz Kazim waktu saya bujang. Lah anak-anak dah Ustaz. Tua dah. 29 tengok Ustaz Kazim muda nampak saya pula tua. Nampak lagu mana nasib saya? Ustaz Kazim dengan baju batik, kepiah hitam nampak muda Ustaz. Saya janggut minta tak. Tu saya pergi ceramah dekat Sebarang Jaya budak tu kata. Ustaz apa? Media tu salam saya. Misir tak ada janggut, tak ada macam babi. Oh, haram kata budak ni. Lepas dia salam, dia pergi cari budak tu tak jumpa. Mau jumpa kat luar, aku tenang lah budak tu malam tu. Dia salam, dia tengok ustaz lain dah misir ada janggut. Saya tak ada. Ustaz apa misir tak ada janggut, tak ada macam babi. Dia kata. Sampai lah saya tak jumpa budak tu. Mau jumpa saya tenang. Saya ingat muka dia. Tak ada lagi orang kata kat dia muka macam babi. Oh, tuan-tuan. Kan? Haram sungguh. Kalut. Saya ni tuan-tuan. Dulu tak nikah. Nikah. Ni fasa yang pertama. Fasa yang kedua pakcik tu kata ustaz. Kita bila menikah, dia duk kalut nak jemput anak-anak pula main lah rumah. Itu kerja buat anak. Ada orang seorang, ada orang dua orang, ada orang tiga orang. Nasib lah tu. Nasib lah. Mau ada lomok lintah, apa bukit hijau punya minyak lintah bukit hijau pun. Mau Allah Ta'ala tak bagi anak, tak payah. Ya? Ha? Kemeh badan dan sado, otot tek tu dia. Duk kerja kepak spring tu. Duk saja tek goyang, tu kita heran tu. Saya pergi baca doa dekat satu gym kawan saya dekat Subang Jaya. Duk baca doa yang tukang tu orang panggil apa tu, jurulatih dia tu. Pakai singlet, nampak bulu ketiak. Duk tepi saya duduk doa, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dia pun amin. Amin tu tek goyang. Wassalatu wassalam ala rasulil amin. Amin. Dia pun tek goyang. Saya balik buka baju duduk buat amin. Tek tak goyang, perut dia duduk goyang kan. Abang sadu kadang-kadang anak tak ada. Kemas sadu, angkat otot tu dia, badan kat lego saya. Sadu tuan-tuan. Anak tak ada. Ah, tak sadu dah Allah. Cuit pun melompat. 4 orang tuan-tuan. Kembang 2 tom turut-turut. Pak ni kata anak. Dia kata main nombor 3 ustaz. Fasa mana pula? Fasa kita duk beda anak bagi kat orang. Mula duk seorang. Lepas tu jemput main. Nombor 3 bila anak besar duk beda bagi kat orang. Yang sulung nikah di Johor. Nombor 2 di Selangor. Nombor 3 Perak. Nombor 4 Kedah. Kerja duk bagi ke orang. Bila bagi ke orang habis, dia main fasa yang keempat. Buat apa? Tinggal kita dengan bini kita. Balik pada asal ni. Hang, aku. Lepas dia jumpa makcik di Kuala Nerang. Tanya Pak Long tu duduk dengan siapa di rumah. Dua orang tua tu. Alah. Dia jumpa bini dia. Dua orang tua tu. Saya tanya pula Mak Long tu, Mak Long duduk dengan siapa di rumah? Dua menatang tu, dia kata kan. Beda anak beda Mak Long. Mai fasa yang kelima, bila tinggal kita dua orang,
waktu tu duk tunggu hari nak cabut undi. Tak hang pi dulu, aku dulu. Hidup bukan lama. Sebab tu orang yang malu kepada Allah dengan sebenar-benar malu, dia kena banyak-banyak ingat kepada mati dan bagaimana hal keadaan kamu dalam kubur kelak. Dan yang terakhir, saya nak pergi ke Ustaz Kazim pula lagi. Yang terakhir tuan-tuan, kata Nabi, وَمَنْ أَرَادَ الْأَخِرَةِ تَرَكَ زِينَةَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Yang keempat, yang keempat tak pernah nak? Siapa yang nak betul-betul kepada akhirat, dia kena tinggal segala kesedapan, perhiasan hidup di dunia ni kena tinggal. Tinggal ni bukan balik lagi katuk kita tak ada apa dah. Hak tu bodoh. Kan? Yang kata tinggal ni lagu mana? Jangan jadikan matlamat nak kejar dunia tu sampai lupa kepada akhirat. Jadikan akhirat tu yang utama. Hamid Al-Afaf dia kata, siapa yang ada satu orang duk main merungut dekat dia? Seorang ulama hebat, dia kata, main satu orang duk merungut dekat aku. Nak buat lagu mana, Syekh? Saya ni hidup di dunia ni tak cukup. Duit kupang tak cukup, yang tu tak cukup, yang ni tak cukup. Hamid Al-Afaf kata, kalau hang nak bagi dunia hang Allah Ta'ala cukup, hang kena jadikan akhirat hang tu keutamaan dalam hidup. Tuan-tuan nak pakai tau sak pakai, tuan-tuan. Duk tengok orang pakai wildfire teringin, ya Allah. Pintu buka sendiri, tutup sendiri. Tarik pintu buka, tarik pintu tutup. Kereta kita mau tutup buh penerajang baru nak lekat, tuan-tuan, pintu. Mau tak buh penerajang kona kot, bila tu pahat, terbuka sendiri pintu tu. Mau tutup kedegung lagu tu, tak lekat, kena buh penerajang. Ada orang buh selak lagu pirat apa ni, Mr. B no. Tak ingin pakai, pakai, tak ada masalah. Tengok orang naik kapal terbang, seronok naik, tak ada masalah. Cuma jangan lupa kepada akhirat. Lalu kata Nabi, faman fa'ala zalik, siapa yang buat betul-betul lagu tu, faqad istahya minallah haqqal haya, itulah orang yang benar-benar malu kepada Allah dalam erti kata malu yang sebenar. Jadi tuan-tuan, saya nak buat kesimpulan dalam pusingan pertama saya ni. Yang pertama, nak malu dekat Allah. Yang pertama, jaga kepala kita, panca indera yang ada dekat kepala ni, daripada buat benda-benda yang haram. Yang kedua, jaga perut kita daripada sumbat benda-benda yang haram. Yang ketiga, jadikan. Yang ketiga, apa dia tadi, Cikgu Falah? Yang ketiga, ingat kepada mati dan azab yang kena dalam kubur. Dan yang keempat, jadikan dunia matlamat utama hidup kita. Jadikan akhirat matlamat utama dalam hidup kita. Tinggalkan perhiasan dunia. Siapa yang buat empat ni, tuan-tuan? Dialah orang yang benar-benar malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya nak tangguh, saya diberikan amanah hajat oleh Ustaz Yusaini untuk melancarkan dana pembangunan matin pada malam ni, tuan-tuan. Pembangunan ni dia macam-macam lah. Pembangunan infrastruktur, pembangunan pelajar, pengurusan matin, yang tu termasuk dalam pembangunan. Malam ni mai ramai-ramai, hak berdiri pun ramai, hak duduk pun ramai, dalam masjid pun ramai. Jadi tuan-tuan, malam ni ingat-ingat saya tuan-tuan, tak banyak pun 90 juta boleh dapat malam ni tuan-tuan. Dapat malam ni, minggu depan Ustaz Yusaini dengan Kemplekat tu lah ni SPRM. Hak ni Husay Kelate buat laporan, ni Husam Kedah pula buat laporan tuan-tuan. Nama dah sama dah. Saya dua malam tidur tak lena takut SPRM tilak panggil. Tapi beza hak ni Husay. Husay, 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 kuasa 10 kan. Ha, saya Husam. Di malam ni tak banyak sikit tuan-tuan bubuh lah nah. Saya ni duk lancar derma kerap dah tuan-tuan tu macam-macam. Yang mana saya lancar malam tu kalau dia tak bawa duit 4 hari ya, lepas tu tak ada tuan-tuan. Malam ni saya tak mau. Ni saya nak cerita pengalaman. Banyak tempat dah dia duk lancar, dia buat tak tahu 4 hari lepas tu tak ada. Di malam ni minta petugas jumpa seorang, seorang, seorang. InsyaAllah kita nak tengok banyak mana yang kita boleh malam ni. Hak berdiri jangan duduk lari. Sila duduk jangan lari. Orang nak pergi kutip derma no. Tengok habis kot dalam-dalam kemah no apa semua insyaAllah. Wallahu alam. Sekadar ni dulu tuan-tuan. Terima kasih. Dan kali ini kita jumpa lagi. Wallahu alam.
Terima kasih Fadil Ustaz Husam atas perkongsian untuk sesi yang pertama ini tentang bagaimana malu yang dituntut dalam Islam kepada kita semua. Untuk bab ini kita katakan malulah bosku. Ini kita kena malu. Kita kena malu. Maknanya kita kena malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, malu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, malu kita kepada umat Islam atas kelemahan-kelemahan kita yang mana yang kita mesti jaga. Apa yang disebutkan oleh Afadil Ustaz Husam sebentar tadi. Sementara tuan-tuan memberi sumbangan, anak-anak pelajar kita yang bergerak itu minta hampir kepada semua hadirin termasuk yang di dalam dewan ini dan juga di kawasan gerai, mereka membawa beg berwarna merah, untuk tuan-tuan kenal, membawa beg berwarna merah ini, tuan-tuan boleh masukkan sumbangan dalam beg itu. Dan sementara kita beri laluan untuk tuan-tuan menyumbang, suka untuk saya membuat beberapa pengumuman. Pemilik kenderaan Modenas nombor plat RE427 dan motosikal LCKDG450, rasanya pemiliknya tertinggal kunci di motor tu. Jadi dapat jadi tuan-tuan dapatkan kunci itu di markas amal sebelum kunci itu dimasukkan dalam tabung derma lah. Jadi tuan-tuan dapatkan kunci itu di markas amal, di depan sebelah dengan pintu depan masjid, pintu masuk pagar masjid ini dapatkan kunci Modenas RE427 dan juga motosikal LCKDG450. Juga kepada pemilik Encik Asri bin Kasim, pemilik beg duit wallet tercicir, Encik Asri bin Kasim juga dapatkan di markas unit amal atau jabatan amal di hadapan. Seterusnya kepada pemilik Proton Iswara aerobag putih, nombor plat RD8937, Proton Iswara aerobag putih RD8937, kenderaan tidak tutup lampu. Jadi boleh segera tutup lampu supaya nanti kenderaan boleh, kalau tak ditutup nanti bateri habis, kenderaan tak dapat dihidupkan. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, cantik apa yang dikongsikan oleh Fadhil Ustaz Husam sebentar tadi tentang sifat malu yang mesti ada kepada kita selaku orang Islam. Bahkan dalam sebab kita sebagai orang Melayu juga, banyak disebut dalam sastra Melayu yang menyebut tentang perihal malu ini. Kalau malu sudah hilang, hidupnya sama seperti binatang. Kalau malu berbuat ibadat, dunia akhirat hidupnya sesat. Apa tanda Melayu bermaruah? Mahu hidup, malu hidup bermewah-mewah. Malu menolong, meminta upah. Malu makan, meminta sedekah. Malu duduk pada yang tidak semenggah. Malu berdiri pada yang salah. Ini malu yang ada pada orang Melayu. Yang malu itu dituntut oleh agama, dalam masa yang sama ia adalah satu tradisi ataupun menjadi watak orang Melayu sejak daripada dulu. Jadi kita jangan kikis sifat malu ini, tapi kita betulkan dia pada tempat yang sepatutnya. Baik, berbalik pada soalan kita yang kedua untuk Fadhil Ustaz Kazim. Untuk soalan yang kedua ini, kita nak kikis pula sifat malu yang tak betul yang ada pada orang Melayu. Kadang-kadang yang kita sebut sebagai malu tak bertempat. Ada orang malu untuk tuntut ilmu. Ada orang malu untuk berubah. Ada orang malu untuk berhijrah. Ada orang malu untuk menyatakan kebenaran. Ada orang malu untuk berdakwah. Walaupun dalam hal itu yang dalam keadaan dia tahu, tetapi dia kerana malu maka dia tinggalkan. Jadi ini malu yang rasanya tidak kena pada tempatnya, sehingga disebut kalau malu bekerja hidup pun sengsara, kalau malu beramal alamat mati tidak berbekal. Jadi ini antara sifat-sifat malu yang tidak kena pada tempatnya. Jadi kita mohon Afadil Ustaz Datuk Kazim berkongsikan kepada kita pada malam ini sifat malu yang mesti kita kikis, yang mesti kita buang daripada kehidupan seorang Melayu Muslim khususnya. Silakan Fadhil Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Makasih Tuan Moderator yang saya hormati Ustaz Sam, Ustaz Yusaini dan seluruh warga kepimpinan Matin
Tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam surah Fussilat ayat 33. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah wa 'amila shaliha wa qala innani minal muslimin. Sadaqallahul azim. Di dalam surah Fussilat ini Allah Ta'ala menyebutkan kepada kita tentang ciri-ciri orang yang terbaik. Sampai Allah bertanya kepada kita, waman ahsanu qawlam mimman da'a ilallah. Dan siapakah lagi yang lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah. Dan dia melakukan amal soleh. Dan dia mengatakan bahawa dia adalah daripada kalangan orang-orang Islam. Tuan-tuan, tiga perkara inilah yang kadang-kadang orang Islam malu nak buat tiga benda ini. Pertama, malu untuk berdakwah. Kedua, malu untuk beramal soleh. Dan yang ketiga, malu nak mengaku sebagai seorang Islam. Sedangkan tiga perkara inilah yang Allah Ta'ala sebut yang terbaik. Pertama sekali ialah orang yang menyeru kepada jalan Allah. Ini adalah yang terbaik sekali. Yang kedua, orang yang beramal soleh. Dan yang ketiga adalah orang yang mengaku, orang yang mengatakan bahawa aku adalah orang-orang yang menyerahkan diri kepada Allah, yakni aku adalah orang Muslim, aku orang Islam. Tuan-tuan, yang pertama, Allah Ta'ala sebut perkataan dakwah ini terlalu banyak dalam Quran. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tahawna an munkar. Allah sebut dalam surah Ali Imran tentang kehebatan orang yang berdakwah, tentang kepentingan orang-orang yang berdakwah. Apabila semua orang berdakwah, selesai banyak masalah, tuan-tuan. Masalah kita sekarang ialah dengan isteri tak berdakwah, dengan anak tak berdakwah. Kadang-kadang takut, malu nak tegur menantu yang tak sembahyang. Menantu balik ke rumah tak sembahyang. Maghrib-maghrib duk basuh kereta dekat car wash. Duk atas kerusi buruk duk tengok orang basuh kereta. Tak sembahyang ni. Kadang-kadang dia basuh kereta di rumah dia, bapak dia pergi masjid, bapak mertua dia. Dia tanya pula bapak dia, masjid ke bapak? Kata dia. Bapak boleh jawab, kata dia. Tak bercakap pun, kereta ni sampai bila pun tak selesai, jom sembahyang. Kadang-kadang kita malu nak bercakap. Akhirnya bila kita bercakap, jomlah sembahyang. Pergi sembahyang. Menantu tadi terasa sampai sekarang tak bagi elang bulanan. Terlepas bayaran asruh sekarang. Isteri marah pula. Tu gatai dengan mulut. Lu tegong siapa? Yang pilih janji dia bayar kita. Nampak tuan-tuan? Malu. Sebab tu kadang-kadang mak ni suka kalau pi rumah anak. Dan anak pula suka pasal mak mai. Dua-dua mak duk tengok, anak duk tengok laki masing-masing pergi masjid. Nantu bawa pak mentua pergi masjid. Mak duk tengok kat ujung pintu. Mak suka mai rumah hang. Pak hang semayang. Duk di rumah kan semayang. Anak dia kata serupa laki cik pun kan. Pak mai baru mai semayang, mai tak semayang. Nampak ni menantu membohong nombor dia. Pak mentua membohong, jenis malas semayang. Sebab tu tuan-tuan, kena cakap. Balighu anni walau ayah, cakaplah walaupun sedikit. Kecil sekalipun tuan-tuan, jangan malu untuk bercakap. Ini haram, ini halal, ini haram, ini halal. Kena cakap. Baru ni, saya dipanggil berlakon. Lepas-lepas, nama ni naik tak boleh keluar TV ni. Saya senyum tak boleh keluar TV. Tak apa lah. Ada tiga pengarah panggil saya berlakon. Saya duduk fikir, nak masuk tak masuk, nak masuk tak masuk. Saya kata, Tok tunggu dulu lah. Saya fikir dulu. Dua tiga hari lepas tu saya call. Saya kata, malah masuk. Sebab awak, kenapa tak nak berlakon? Saya kata, saya ngajak orang ke masjid.
kalau saya berlakon nanti, ramai orang ke bangun wayang. Dah lari niat saya. Tak semayang Jumaat, Tok Imam katok depan sekali. Tok siap belakang sekali, begini buat vacuum pergi bangun wayang. Besok Allah soal saya, minta maaf lah Tok, bagi saya tak mau. Lepas tu Rosyamno pula call. Dia kata, Ustaz, saya nak ambil Ustaz berlakon. Telemovie. Tajuk, Ustaz takut bini. Saya kata, biar betul. Dia kata, betul. Ini satira. Dia kritikan sosial. Oh, boleh berlakon, saya cakap. Tapi saya nak watak jahat. Saya tak mau watak Ustaz letih. Berbagai pihak, bagi jahat. Something sikit. Saya kata, boleh. Kasih sengat. Saya cakap betul. Dia kata, muka saya tak ada watak jahat. Watak muka Ustaz lembut. Ustaz kena jadi Ustaz. Saya kata, siapa yang bawa watak Ustaz takut bini tu? Ustaz lah. Astagfirullahalazim. Oh, subhanallah. Saya bawa isteri saya pergi ke Munting. Bukan Munting, makan bihunsuk railway. Tengah duk makan tuan-tuan. Lalu mak dengan anak dia. Perempuan, kurih lah. Kurih macam papan, saya terkejut. Tengah-tengah saya tengok. Loh, kesiannya kurih. Orang rumah saya tengok saya. Tengok bawah. Ustaz apa? Driver saya kata apa tau? Datuk, memang layak Datuk dapat tawaran tu. Memang takut bini sungguh. Cilakui ke tuan-tuan. Saya ada satu berlakon. Saya cakap dekat penerbit filem, penerbit drama tau. Kalau tuan-tuan perhati, dah keluar dalam TV lah. Waktu dia panggil saya berlakon dalam drama tu, saya cakap boleh dengan syarat, dengan syarat pelakon perempuan tu pakai tudung. Kalau dia tak pakai, saya tak mau berlakon. Tuan-tuan, pelakon ni, minggu ni dia pakai tudung lah. Dia ijtihar, dia pakai tudung. Suami dia, saya panggil dalam rancangan, Pamoga kopi bersama Ustaz Kazim musim lepas. Saya panggil artis-artis ni panggil untuk belajar Quran dengan saya. Dan suami dia datang. Saya buat dengan Pamoga. Tu kak tu. Buat. Alhamdulillah tuan-tuan. Pakai tudung. Bukan susah tuan-tuan. Kena kepada saya berlakon boleh. Syarat pakai tudung. Bukan susah nak bercakap tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan jangan malu untuk bercakap. Dia nak marah ke, dia tak marah ke, dia punya pasal. Tapi silakan bercakap. Cuma nak bercakap itu kadang-kadang kena tengok tempat dia. Tengok cara dia, tengok bagaimana. Bila kita bercakap dengan tackle hati dia tuan-tuan, insyaAllah. Saya tahun 90, 2000 saya ceramah biasa. Saya rasa ada tempat Ustaz Yu sendiri baru nak buka masa itu. Duk buat dalam bendang lagi masa itu. 10 tahun yang lepas. Lama tuan-tuan nak buat dengan Ustaz Yu sendiri. Masa itu orang kenal saya dengan CD. Dia kenal dengan CD. Tuan-tuan tahu masa itu CD saya sebulan cetakan dia 30 ribu keping. Royalty saya 500 keping. Dia tak dibayar dengan duit. Dia dibayar dengan royal, dengan CD percuma 500 keping. Kalau ustaz nak duit, ustaz jual CD. Larat saya nak jual CD tuan-tuan. Jadi apa saya buat? Saya jadikan CD itu sebagai hadiah pada orang lain. Sebagai satu bentuk dakwah pada orang lain. Saya pergi singgah Sungai Buloh, saya bawa 10 keping, pergi makan, jumpa bagi. Jangan malu tuan-tuan. Bila kita bagi, orang cakap tak nak. Abang, bukan jual abang, percuma. Percuma pun tak nak. Tak apalah, alhamdulillah tak nak sudah. Jangan tuan-tuan ambil CD empuk dia pula, bodoh. Marah dia tuan-tuan. Dalam saya duk bagi tu tuan-tuan, ada dua yang paling mahal saya rasa. Pertama, saya terbahagi kepada pelacur. Saya bagi pada pelacur tuan-tuan. Saya kata, akak, bolehlah dengar. 2-3 minggu dia datang, dia katanya saya, ustaz kenal tak saya? Tak perasan dekat.
yang ustaz bagi CD tu. Ramai kak, mana saya ingat. Ustaz terima kasih bagi. Sebab saya. Saya kata lamalah pula nak habis ni tuan-tuan. Saya pun rubah ustaz. Saya nak taubat ustaz. Oh bagus, alhamdulillah. Saya nak berhenti kerja ustaz. Saya cakap nak berhenti buat apa, kerja kan bagus. Ustaz tahu ke kerja saya apa? Tak tahu. Saya pelacur ustaz. Oh kena berhenti tuan-tuan. Mana saya tahu, saya ingatkan kerja bagus. Tuan-tuan jangan malu dengan sekeping CD. Kadang-kadang orang jatuh cinta. Kadang-kadang kita takut untuk bercakap, malu nak bercakap, cakap saja. Itu namanya mencuri hati. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, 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 nun jauh selalu. Bercakap, jangan malu untuk menegur. Jangan takut untuk menegur. Akak-akak kadang-kadang kita malu nak tegur suami kita. Takut satu, malu satu. Kadang-kadang suami malu nak tegur isteri. Sebab isteri tinggi, suami kecil. Suami 5 kaki, isteri 6 kaki. Naik motor tak nampak suami tau, nampak isteri. Kadang-kadang malu nak tegur. Dia segam ustaz, dia anak orang kaya ustaz. Saya apa dah ustaz, payah nak cakap ustaz. Payah, apa cakap? Haram, halal, haram, halal sudah. Harus makruh sudah. Bukannya suruh kita nak cakap susah-susah pada dia. Cakaplah tuan-tuan, sebab Allah Ta'ala sebut perkataan yang paling baik ialah perkataan kamu menyeru kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak susah untuk bercakap. Yang kedua apa dia tuan-tuan? Malu nak buat amal soleh. Malu nak sembahyang. Nak azan memalu. Den, azan. Aku gatal tu. Mat, imam tak ada mat. Hang jadi imam. Aku buat gatal. Dan gatal tuan-tuan. Apa susah untuk azan? Payahkah untuk azan? Sebab ada orang yang tak pernah nak azan. Bila dapat anak baru dia azan. Tu pun ketak dapat anak. Pergi beranak ke hospital. Nurse kata, encik, sudah boleh azan. Nurse Cina. Ketak tuan-tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nurse Cina tanya, sudah tukarkah sekarang? Pak saya apa? Pak saya malu nak azan. Di sekolah malu nak azan. Bila mari di surau malu nak azan. Tapi karaoke tak malu. Oh karaoke suara tak sedap, dia belasah tuan-tuan. Sebab tu saya nak ajak pada tuan-tuan. Supaya kita ini berdakwah. Mengajak orang jadi baik. Mengajak orang jadi baik. Sebab tu berkali-kali Allah Ta'ala sebut di dalam Quran yang dikatakan la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Berbisik-bisik ni kebanyakannya tak elok melainkan untuk 3 benda. Berbisik mengajak orang bersedekah, berbisik mengajak orang untuk berbuat baik, dan berbisik untuk mendamaikan manusia yang bertelengkah. 3 perkara ini tuan-tuan, jangan malu. Jangan malu untuk kita ini berbisik mengajak sedekah. Tadi ustaz-ustaz sebut, mari kita sedekah. Jangan malu nak cakap. Sebab sedekah ini mengkayakan kita. Sedekah ini memanjangkan umur kita. Sedekah ini memberikan kebaikan kepada kita. Menghapuskan dosa kita. Jangan malu mengajak orang sedekah. Yang kedua, jangan malu mengajak orang jadi baik. Kita sekarang bila tengok orang jahat, kita kata jahat. Sedangkan kita belum tentu baik berkekalan. Tengok pun dah lalu, kita duk panggil dia. Hui bapuk. Hui bapuk. Hui neraka. Kita berani sebab kita 5, pondan tu seorang. Cuba pondan tu 5, kita seorang. Tak tunduk macam tu. Panggil dia, sepak aku tak pasal. Tuan-tuan tak tengok lengan pondan ni. Tu dia saya jumpa kat Sungai Buloh, 4 orang. Besar-besar ni. Dia ni kalau dia sepak aku bisu. BCG ni timbul ni tuan-tuan ni. Tu nama pondan. Masalah kita ni kadang-kadang kita tak pergi bercakap pada dia untuk ajak dia jadi baik. Bukan susah tuan-tuan. Disuruh kita berbisik. Berbisik itu apa?
Berbisik bukan macam saya sekarang, bukan macam Ustaz Usam sekarang. Kalau kami berdakwah macam ni pada depa tuan-tuan, depa lari. Berbisik maknanya apa? Slow talk. Slow talk. Slow talk bukan macam ni. Marilah kita sama-sama menjaga. Bilalah nak habis tuan-tuan. Tu bukan slow talk. Tu slow motion nama dia. Slow talk makna dia apa? Ustaz, anak ustaz tu naik motor laju. Tolonglah bercakap dengan dia, ustaz. Bawa laju sangat. Ustaz cakap tak apa. Lagi saya slow talk dengan dia. Slow talk itu berbisik nama dia. Katalah YB mai malam ni. Ustaz Yus, nanti kalau YB datang bisik-bisiklah dekat dia, tambah lagi ni dewan ni bagi besar lagi. Ustaz Yus sendiri kata tak apa, nanti saya bisik-bisik dekat dia. Maksudnya apa? Slow talk, bisik-bisik maknanya kena jadi rapat, kena jadi kawan, kena geng dengan dia, kena kenal dengan dia, baru boleh slow talk dengan dia. Saya kenal dengan Ustaz Usam, baru boleh saya letak tangan saya atas bahu. Kalau saya tak kenal dia, berani saya letak? Masalah kita hari ni tak mau kenal orang, tak mau letak bahu atas tangan dia, tak mau buat rapat dengan dia. Bila dia nak ikut kita? Bila dia nak ikut kita tuan-tuan? Berbeza pendekatan dari bercakap daripada jauh dengan pendekatan dekat dengan dia. Masalah kita ialah malu nak pergi dekat. Malu nak pergi dekat. Pergilah slow talk dengan dia. Pergilah berbisik dengan dia. Pergi. Sekurang-kurangnya akan berjalan ma'ruf di situ. Perkara yang baik di situ. Yang ketiga yang dikatakan suara bisik-bisik itu apa? Dibuat dengan hati. Terbit dengan hati. Suara yang terbit dengan hati lain daripada suara yang kecil. Sebab itu suara bass mahal. Suara bass mahal. Volkswagen Das Auto. Nampak tak? Rasa mahal je Volkswagen tu. Cuba Volkswagen ni suara dia halus. Volkswagen Das Auto. Tak ada siapa beli tuan-tuan. Sebab itu penyanyi yang guna suara besar, penyanyi ni akan tahan lama. Kepadamu kekasih, aku serahkan jiwa dan raga, jua segalanya. Tuh, Jamal. Azura! Nampak, tuan-tuan. Yang mana faham, tak faham sudah, tuan-tuan. Suara besar, dia tahan lama. Bagaimana kan ku mula dan apakah kata-kata yang indah untuk diabadikan? Tiap wajah berkisah, tiap madah bererti, manakah ilhamku? Sampai sekarang Wamina M. Nasir, suaranya. Cuba tengok suami Mior Hasan. Nun di sana kau meratap pilu. Nampak? Cuba nengok Pir Ramli. Kalau jodoh tak kemana. Semua suara jantan. Cuba tuan-tuan tengok suara bass ni. Kalau urat ini bertemu dengan urat ini, tandanya Cik Gumbur ni nak kahwin dengan orang kaya. Nampak tuan-tuan? Sampai sekarang orang ingat suara tu tuan-tuan. Cuba suara ni, suara halus. Ginggil, menggigil aku. Habis, out tuan-tuan. Sebab itu, maksud suara bass, pergi bercakap dengan dia. Tengok budak ni, duk kau rokir sedap. Menyanyi lagu malam-malam. Bilal pergi lepak tempat karaoke. Dengar budak karaoke menyanyi. Dinginnya di malam ini, suasana sepi, terkenang daku kembali sejarah silam. Tok Bilal pergi tegur. Macam Mei. Dia jawab, saya April. Tidak angkat. Itu pak cik baru dengar lagu Mei. Pak cik belum dengar lagi saya menyanyi Iklim. Iyakah? Macam mana pula lagu Iklim? Sumpah yang mana yang dapat merebut seri kalung cintamu. Oi, macam Iklim. Suara pak cik dulu macam suara kamu. Pak cik datang ni, Mat, nak ajak kamu jadi Bilal.
Kamu kalau jadi Bilal mau meletup masjid kita. Cuba kamu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pecah speaker. Macam inilah pakcik nak, bagus. Tapi pakcik, rambut saya panjang pakcik. Tak apa, engkau gulung-gulung simpanlah kopiah. Pakcik, baju saya Iron Maiden pakcik. Tak apa, engkau pakai baju Iron Maiden. Kau ambil jubah aku, kau iron. Aku ada 8 lagi yang belum iron. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan berbisik pada dia, jangan malu. Datang dia ke masjid. Yang banyak kita ngutuk tu apa nak jadi tu. Apa nak jadi budak-budak tak apa tu. Cuba pergi bisik. Pakcik, kenapa pakcik ajak saya jadi Bilal? Pakcik dah tua. Nafas pun tak cukup. Kadang-kadang tengah-tengah azan tu curi nafas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kadang-kadang bang subuh, pakcik seorang je datang. Macam mana nak datang bang subuh? Hayya alal. Falah tidur budak tuan. Orang dengar ni budak dia dengar menangis ni tuan. Mama takut. Apa takut orang azan kata dia. Dah sampai dah masa dia tuan-tuan, kita pergi, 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 pergi. Bercakap pada yang tepatnya, bercakap pada orangnya, jangan takut. Dan bila orang tu pergi pada tempat itu, jangan kita kutuk dia. Saya pergi bercakap. Tak tahulah Ustaz Kazim ni habis lah dia. Tak tahu dia buat ngepondam lah, tak tahu. Tak tahu apa, tak tahu apa. Tak tahulah Ustaz-Ustaz pula, tak tahulah dia pergi jumpa Langkawi lah, apa lah. Duk cium tangan apa, habis lah Ustaz habis lah. Ni masalah kita ni tuan-tuan. Masalah kita, bila orang pergi dakwah, kita kutuk. Saya kena lama dah kutuk macam dia. Lali mangli dah. Saya buat kerja ni tuan-tuan, berdakwah direct pada orang tu, lama dah. Tapi apa yang saya dapat? Kutukan, makian, cacian. Apa jangan duk panggil Ustaz Kazim, makan dedak. Masa bila saya makan dedak? Saya lah nasi tu pun tuan-tuan genggam lah saya makan chicken chop, tuan-tuan tak? Bila orang boleh berdakwah pada dia, sokonglah. Yang penting dakwah. Masalah kita ni, kita nak jadi hakim. Dah biar ustaz dia, tak tahu dia ceroy lah ni dah. Dia mai ceroy pula dah. Kita tak boleh buat kerja dakwah, biarlah orang tu boleh buat. Dia boleh masuk sana, dia boleh masuk sini, dia boleh masuk sana. Kadang-kadang saya masuk TV, orang kutuk saya. Dia masuk TV dah habis, puak-puak tu habis. Puak-puak apa? Tuan-tuan ingat senang kan? Muka ni nak boleh masuk tiap-tiap channel. Kena cari jalan, kena cari jalan. Macam mana supaya setiap hari muka kita boleh cakap, boleh tengok. Ni dakwah tuan-tuan. Bukan senang, kita tak nak orang yang bukan-bukan yang duduk di situ. Saya pergi jumpa dengan satu Cina. Saya duduk di airport. Cina tu tengok saya. Ustaz Kazim kah? Ya saya. Kalau ada jodoh? Ya. Salam. Saya minat sama you. Satu family lah. Kita tengok lu punya TV. Bagus. Oh itu saya bini pun suka. Alhamdulillah. Terima kasih. Tengoklah selalu. Tak ada miss. Tengok. Tapi satu lagi ustaz lah, mau tanya, itu orang Islam kalau dia mati memang teruk ke? Tak ada teruk ah. Tak, tengok kadang-kadang mati muka jadi hitam. Mulut jadi ulat, kadang-kadang naik ben mayat, itu empat-empat tak payah pancit. Kita orang Cina itu kada oh. Tak ada punya. Tanam pergi. Jirat cong-cong-cong-cong. Tak lah pancik tayar. Apa saya orang Islam asal mati teruk? Oh, takut. Oh. Saya kata, mana you tengok? Itu tanah kubur. Astagfirullahalazim. Betul ya tuan-tuan. Baru saya teringat. Tiap-tiap minggu mati jahat. Jahat betul kampung tu. Tiap-tiap minggu mati teruk. Lah-lah orang Cina kata, teruk orang Islam mati. Mereka pun takut masuk Islam. Tuan-tuan kena pergi cakap dekat pengarah dia, dekat pelakon dia dengan Tok Hadi tu.
Tok Adi, sudah-sudahlah buat cerita yang menakutkan orang. Apa kata buat cerita yang mati, yang seronok orang nak semayang buat amal soleh kan? Apa-apa pun Tok Adi, alhamdulillah. Ubah tuan-tuan. Inilah yang kita kata jangan malu. Dan terakhir tuan-tuan, jangan malu nak bercakap saya adalah orang Islam. Jangan malu. Saya pergi Sarawak, bagi pasport, dia nak cop. Dia kata, "Ustaz, boleh ambil gambar?" Dia perempuan, tak pakai tudung. "Boleh?" Dia closekan kaunter dia. Selfie. Kemudian dia nak shake hand. "Terima kasih." "Oh, saya orang Islam. Sorry." "Oh, sorry, sorry, sorry. You cannot shake hand, ah." "Ya, yeah, sorry, sorry, sorry. Terima kasih, Datuk." Salahkah, susahkah kita bercakap saya orang Islam? Cakap je tuan-tuan, saya orang Islam, tak buat benda ini. Saya orang Islam, tak boleh buat macam ini. Kami orang Islam, tak boleh buat macam ini. Jangan malu nak mengaku Islam. Jangan malu nak tunjukkan bahawa inilah Islam. Kadang-kadang tuan-tuan, kita malu nak menonjolkan imej kita ini sebagai imej orang Islam yang terbaik. Kita kadang-kadang nak jadi bangsa lain. Kadang-kadang nak jadi macam agama lain. Nak sambut hari jadi, tiru agama lain. Nak buat benda apa pun jadi agama lain. Semua benda jadi agama lain. Sedangkan kita mempunyai Islam, cara hidup yang terbaik. Jangan malu untuk kita sebut, saya Muslim. Ana Muslim. Dan kita nak hidup dengan cara hidup Islam. Kata Allah dalam surah Fussilat, inilah manusia yang terbaik. Manusia yang mengajak kepada Allah. Manusia yang mengajak orang berbuat baik. Dan manusia yang mengatakan bahawa saya adalah orang Islam. Wallahu a'lam. Jazakallah khairan jazak kepada bahagia Fadil Ustaz Datuk Kazim Ilyas atas perkongsian. Malu apa bosku? Jadi malu apa? Yang ini kenapa kita nak perlu malu? Yang mana ada tentang sebut tentang kewajipan untuk kita berdakwah, menyeru ke arah kebaikan. Kewajipan ataupun tanggungjawab kita untuk beramal soleh dan juga untuk mengaku sebagai orang Islam. Inilah sifat malu yang mesti kita kikis daripada diri kita. Jangan malu untuk menyatakan bahawa saya orang Islam. Jangan malu apabila kita berada di khalayak yang barangkali jauh daripada Islam, lalu kita nak beramal dengan Islam. Kerana itu juga satu bentuk dakwah. Dakwah bilhal, dakwah dengan perbuatan kita, menunjukkan contoh, dan itu yang boleh menjadi asbab untuk orang lain juga berubah. Jangan malu untuk bertanya. Jangan malu untuk terus menuntut ilmu. Kata orang, malu bertanya sesat jalan. Malu berkayuh perahu hanyut. Jadi jangan malu untuk terus berusaha memperbaiki diri kita. Kerana tidak ada orang yang sempurna. Tetapi kita sentiasa cuba perbaiki diri kita sehingga kita menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya. Sebab itu, jangan malu untuk berubah. Jangan malu untuk kita memperbaiki diri kita. Jangan malu untuk kita menjadikan diri kita orang yang lebih baik, lebih dekat kepada Allah, lebih dekat dengan agama, dan menjadi orang yang lebih bermanfaat kepada ummah keseluruhnya. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita masuk dalam pusingan yang kedua pada malam ini, yang ini pusingan yang terakhir. Kerana pada malam ini dengan batasan masa yang kita ada, kita hanya buat dua pusingan saja untuk forum ini. Saya menerima soalan daripada audiens, walaupun kita sudah ada soalan yang lain, cuma saya mungkin kalau Ustaz boleh respon sedikit. Kita simpan untuk Ustaz Kazim, ya. Okey. Untuk Ustaz Usam ni, kita berbalik kepada sambutan satu dekad matin. Atas pentas ini, kita dalam program pembukaan sambutan satu dekad ini, kita berfora pada malam ini. Dalam kesempatan yang ini, kita nak dengar sedikit pandangan ataupun panduan pencerahan daripada Al-Fadhil Ustaz. Bagaimana persoalan tentang peranan institusi pendidikan Islam seperti matin ini dalam peranan yang kita sebutkan tadi, jangan malu untuk berubah, jangan malu untuk kita berhijrah, jangan malu untuk jadi orang yang lebih baik, jangan malu menuntut ilmu,
Dan di sini ada peranan institusi pendidikan seperti Martin ini dalam nak memimpin perubahan kepada umat. Jadi kalau boleh kita nak dengar dari pandangan daripada Al-Fadhil Ustaz, apa lagi peranan ataupun kita perjelaskan sedikit bagaimana peranan yang harus dimainkan oleh institusi-institusi pendidikan Islam seperti Martin ini. Al-Fadhil Ustaz juga ada Tahfiz Riyadhah, Ustaz Kazim juga ada Al-Barakah. Tentulah ada dengan pengalaman-pengalaman itu dan sepanjang perjalanan dakwah mereka, barangkali boleh dikongsikan kepada kita apa peranan yang dimainkan oleh institusi seperti Martin ini untuk sama-sama kita membuat perubahan, kita membuat pembaikan kepada ummah kita sehingga menjadi apa yang disebut sebagai khairu ummah. Silakan Fadhil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Cikgu Falah yang masih memberikan ruang dan kesempatan kepada saya. Terima kasih kepada tuan-tuan yang masih lagi berada di tempat duduk tuan-tuan. Walaupun masa dah 1 jam lebih dah kita bersama. Boleh lagi kah? Boleh lagi kah? Baik. Tuan-tuan, kalau boleh soundman angkat sikit suara boleh tak? Yang monitor terbentah ni kalau boleh up sikit. Baik tuan-tuan. Saya nak bawa tuan-tuan untuk kita nampak bagaimana musuh-musuh Islam hari ini tuan-tuan nak merosakkan umat Islam. Saya bagi 3-4 benda ya kepada tuan-tuan bagi menjawab persoalan daripada Cikgu Falah tadi tuan-tuan. Tuan-tuan baca ayat Quran bagaimana Allah Ta'ala cerita lan tarda 'anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yang kata puak-puak musuh Islam ni tuan-tuan, dia tidak akan pernah senang, dia tidak akan pernah seronok, dia tidak akan pernah leka mencari jalan, mencari ruang dan lorong untuk melingkup serta merosakkan umat Islam. Ni benda yang pertama. Kita hari ini tuan-tuan dah tengok apa yang terjadi ni. Benda yang sudah dirancang, benda yang sudah diplan lama dah tuan-tuan. Bagaimana mereka nak merosakkan umat Islam? Ada 4 benda tuan-tuan. Yang pertama, mereka akan memegang kuasa ekonomi. Ni yang pertama. Yang ni sudah lama lepas tok, lepas masuk, lepas cari jalan, lepas cari ruang, merosakkan umat Islam dengan kuasa ekonomi. Hari ini baru kita nampak, baru kita mula nak cakap, baru mula kita nak kempen. Jom beli produk Islam. Ya, masih ada ruang, belum terlambat. Tapi kena buat betul-betul. Hari ini tuan-tuan ekonomi lepas dah pegang. Tuan-tuan cuba tengok dalam rumah tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan guna seharian? Banyak mana keluaran Bumi Putra? Banyak mana keluaran orang-orang bukan Islam? Produk Muslim dan produk bukan Muslim. Banyak mana yang dok ada dalam rumah kita? Tuan-tuan mandi, tuan-tuan sabun. Sebab tu saya banyak saya duk kata tuan-tuan. Orang kata kasar mampu happy ya. Ada orang kadang-kadang dia tak mau bercakap. Kita bercakap ni ya kasar Ustaz ni. Mulut puaka. Mampu happy lah suara aku, mulut aku. Bukan mulut hang. Jam baru ni saya salam cium tangan Datuk Najib. Tuan-tuan dia ingat bukan saya cium mulut Datuk Najib. Lainlah kalau saya salam-salam cium mulut Najib. Ataupun cium mulut Rosmah. Saya tak faham kadang-kadang. Ustaz Kazim dia boleh faham lah kot. Dia kenal lama dah. Dia pun kenal Ustaz. Dia pun kata makan dedak. Naram jadah ingat ku menatang lagu hang makan dedak. Dia merosakkan tuan-tuan cuba tengok. Bila kita ajak, jom kita balik kepada produk Muslim. Akan ada suara di kalangan ustaz-ustaz ni juga. Ni apa ni duk cakap produk Muslim. Cuba aja orang guna produk halal. Orang kapiak pun ada buat produk. Tapi halal. Tuan-tuan cuba tengok kepala otak lepa. Dia cakap guna kepala lutut. Saya tak peduli dah. Lah saya nak cakap tu ya. Ampa nak kata apa kata. Pilihan raya bukan apa hari lagi. Dengar kata tak ambil setahun. Ni dia calon menteri pertahanan baru. Ganti Mat Sabu, kan? Cuma saya ni kelulusan bahagian syariah. Kan, Abang Mat Sabu bahagian apa na keling lari apa tu. Apa?
kulinari keling lari pula dah. Bila kita ajak, jom kita perkasakan ekonomi umat Islam. Jom. Sudah tuan-tuan duk basuh baju guna sabun orang bukan Islam. Ada DNA babi dalam tu. Mandi guna sabun orang bukan Islam. Ada babi dalam tu. Lemak babi. Lah kali babi belaka. Basuh lebay guna sabun orang kapiak. Lebay babi. Boh baju. Baju babi. Pi gosok gigi. Gigi babi. Betul tak saya kata ni? Hei orang perleh, betul ke tak? Tu yang perangai sekok-sekok lagu babi tu. Selamat tuan babi. Bila kita kata jom, maklong, guna sabun Martin. Martin buat sabun. Cuba beli produk orang bukan Islam. Nak gosok gigi, cuba cari ubat gigi orang Islam. Nak mandi, cuba cari sabun mandi orang Islam. Nak basuh apa? Cari yang orang Islam. Nak makan, cari beras orang Islam. Nak masak, cari minyak masak orang Islam. Tuan-tuan, salahkah kita orang Islam nak ajak orang perkasakan ekonomi orang Islam? Bila ekonomi kita mula dipegang oleh orang kapiak, lah lebih heran kat kita, tuan-tuan. Bila kita mula jual lagi, ini penunggang agama. Ini penunggang agama. Hak ni penunggang agama. Yang kedua tuan-tuan, orang kapiak, orang musuh Islam ni buat apa dia? Mereka dah pegang kuasa politik hari ni tuan-tuan. Dulu Ustaz Kadim cakap dalam video dia, betul tak betul pun wallahualam saya pun tak tahu. 5 hari kalau merintah pun nampak ketat dada. Kalaulah video tu tak betul Ustaz, realiti jadilah. Kalau video tu tak betul tapi apa yang Ustaz cakap tu, walaupun tak betul tapi betul dah lah ni. 10 bulan ketat dada tuan-tuan. Ketat dada. Tak tahulah kalau tuan-tuan duk seronok lagi. Tuan-tuan cuba tengok nasib sekolah-sekolah agama macam mana. Tuan-tuan cuba tengok nasib sekolah-sekolah agama macam mana. Macam Martin, macam tempat saya, tempat Ustaz Kazim. Tak apalah, kami ni ada kelebihan, boleh cari duit. Saya jumpa Dato' Sri Najib. Nak dengar cerita tak? Nak dengar tak? Ah, tuan-tuan nak kata. Saya jumpa dia macam-macam cerita lah panjang. Masa saya forum malam ni Ustaz Kadim. Saya nak, tak mau. Saya nak cakap lagi 10 minit. Saya nak mati. Antara benda yang dia duk ulang dalam cakap tu. Dia duk ulang cakap tu. Saya kata Datuk Seri, apa yang Datuk Seri ralat sangat bila tak jadi Perdana Menteri. Sekali ada juga apa transformasi negara apa saya pun tak faham. Kita orang takut dia benar-benar duk guna bahasa lagu tu. Transformasi, transformasi dia pula cakap sikit-sikit orang putih dengan saya. Ada hak saya faham, yang saya tak faham pun saya buat steady lagu faham. Ya. Kita pun baru duduk FH actually atas ferry tu nak cakap. Saya bini saya kata cakap orang putih sikit pergi nampak kemas kita main kot kodiang. Aku duduk balik actually tu. Actually Datuk Seri nampak kemas lah hak tu yang aku duduk ulang kerak pun. Biar korang tuan-tuan pergi Mekah lah duduk ulang anak entah tu kan. Jumpa kita kat lobby. Assalamualaikum Ustaz. Ana sampai bila? Mana aku tahu kan? Dia kata yang saya galak transformasi negara tu tak jalan. Tak apa lah. Yang kedua, dia duk ulang daripada saya duduk dengan dia 2 jam. Dasar tahfiz negara. Dia duk ulang, dia duk ulang, dia duk ulang, dia duk ulang. Hak ni live malam ni saya nak cakap tuan-tuan. Mungkin suara saya akan didengar oleh Datuk Najib. Saya nak cerita. Mana cerita tu eh? Saya tanya dia Datuk Seri. Minta maaf lah kalau cakap Datuk Seri marah ke apa. Minta maaf lah. Kita lah lebih kurang ya. Datuk Seri pun bukan Perdana Menteri. Lebih kurang saya tinggal Allah dan Rasul. Lainlah kalau Datuk Seri ni Perdana Menteri. Saya cakap Datuk Seri nak marah apa boleh main tanggap. Lah kita sama ya. Allah dan Rasul ya. Ada apa Ustaz? Datuk Seri bukan mengaji bidang agama. Anak-anak Datuk Seri tak mengaji bidang agama. Ya Ustaz. Tapi pasal apa yang Datuk Seri, zaman Datuk Seri banyak memberikan ruang dan dana perhatian daripada Datuk Seri tentang tahfiz zaman Datuk Seri jadi Perdana Menteri. Dia kata yang pertamanya Ustaz, tahfiz yang terbakar tu dah duduk dengan saya hampir 15 tahun.
apa madrasah apa ittifaqiyah Datuk Keramat tu. Dia kata duduk jadi apa nama anak angkat saya lah, setiap minggu malam Jumaat depa akan pi ke rumah saya pergi liat duta dan seri perdana, pi baca Yasin malam Jumaat, sembahyang maghrib baca Yasin, sembahyang hajat, sembahyang Isya. Saya duk tengok hala tuju lepa ni ustaz, duk main tiap-tiap minggu pakai serban apa. Waktu tu kerajaan tak bagi perhatian khas kepada mereka. Agama Islam ni dapat ruang sikit zaman Pak Lah jadi Perdana Menteri. Itulah budak-budak yang mengaji agama boleh jadi Jekov, Cikgu Jekov. Adanya SABK zaman tu. Sekolah Agama Bantuan Kerajaan. Main zaman dia perhatian kepada budak-budak tahfiz. Saya duk tengok lepa ni duk lilik serban apa, keluar bi, keluar mai, keluar bi, tak tahu hala tuju. Mengaji 5 tahun habis 30 juzuk, keluar tak ada apa. Lepas tu ustaz, yang saya lebih bagi perhatian, bila mana ada kluster-kluster ni. Kluster ekonomi, kluster agama. Dan salah seorang Datuk Seri sebut, Ustaz Kazim. Ustaz jadi anggota kluster agama ke apa? Hak ketua dia, Allah Datuk Rundin kan? Dia kata kluster agama ni banyak duk cakap bab tahfiz, dia kata. Minta kerajaan, wallahu alam ni dia cerita kan, duk cakap. Minta kerajaan bagi tumpuan kepada pelajar tahfiz. Hala tuju mahat tahfiz dalam negara. Tu yang kita rancang nak buat dasar tahfiz negara. Melahirkan 120 ribu hufaz profesional. Dan akan diwujudkan mahat tahfiz. Apa nama? Universiti tahfiz Malaysia. Yang ni yang saya paling-paling ralat, dia kata. Tuan-tuan, bila bertukarnya tampuk pemerintahan, saya nak tanya tuan-tuan, benda yang pertama mereka musuh-musuh Islam asak untuk tutup apa dia? Ma'had tahfiz. Ni tuan-tuan, bila politik dapat kepada orang bukan Islam. Kuasa politik. Ya, lepas kata, wey, apa duk cakap? Perdana Menteri Islam, Timbalan Perdana Menteri Islam. Tuan-tuan, saya driver lori. Ustaz Kazim kolek saya. Saya Islam, Ustaz Kazim Islam. Tiba-tiba barang kami bawa babi. Pakai, minta maaf lah kalau kasar. Bukan saya nak kata-kata apa. Contoh. Boleh faham tak tu? Ni Menteri Pertahanan juga eh. Ha. Orang duk kata ni Ustaz Usam ni apa eh? Duk kelang kabut dengan politik apa? Kita tuan-tuan, kadang-kadang orang Melayu Islam minta maaf, dia tak nampak, dia lebih meletakkan semangat kepartian mengatasi keutamaan agama. Ha ni masalah. Apa-apa parti? Apa-apa parti? Rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin. Menatang apa? Rahmatan lil kafirin. Hari ini kekanda kita duk ingat. Bodoh sangat ke saya? Dah tengok video tu? Kekanda Parit Buntang. Tuan-tuan telah memperkelekeh, memperkecilkan saya. Bodoh sangat ke saya? Saya mengaji bidang agama. Keluarga saya, didik saya dengan agama. Bodoh sangat ke saya? Memang bodoh pun. Ni aku nak jawab. Minta maaf tak kasar ke saya? Lah tak boleh dah duduk ceramah, tarik rambut dan tepung. Apa ambil tepung pergi sepak tak muka tu. Bukan dia tahu kata tepung. Saya bagi contoh tuan-tuan. Di Kedah. Saya jaga Kedah. Tuan-tuan dah dengar cerita baru ni skuad Badar kena tangkap 6 malam duduk dalam lokap? Ada dengar cerita? InsyaAllah bulan depan, malam yang sama, minggu yang kedua Jumaat, saya akan bawa Presiden skuad Badar berforum di mati ini insyaAllah. Kenapa yang disemut sumbat masuk ni tuan-tuan? Bila nak kata kerajaan ataupun pemerintah yang nak mempertahankan Islam. Orang yang cegah kemungkaran, orang yang mencegah kemaksiatan, orang yang mencegah penzinaan berlaku dalam negara disumbat masuk dalam lokap. Saya nak tanya tuan-tuan, hari tu duk heboh dalam duk Malaysia.
Jangan cerita bab Muhammad Adib. Yang tu saya tak sebelah lah. Tuan-tuan mentau. Lah ni saya nak nampak lagi tuan-tuan nampak. Yang cegah kemungkaran nak selamat orang Islam daripada buat zina. Disumbat 6 malam masuk dalam lokap. Hak duk edak Bible depan rumah sampai tak depan masjid. Tuan-tuan dengar ada kena tangkap lagi lah sampai hari ni? Ada dengar kena tangkap lah? Tak ada. Pasal apa? Pasal apa? Tuan-tuan kena tengok dedah. Minta Ustaz Yusaini panggil 2-3 orang. Antaranya Datuk Dr. Nasir Desa, Profesor Nasir Desa. Mai cerita kepada tuan-tuan bagaimana agenda puak-puak barat, evangelis khususnya dalam nak merampas kuasa Islam daripada bumi Malaysia. Siapa dia tokoh-tokoh dia? Bible diedak tak ada masalah. Kami yang mencegah kemungkaran. 6 malam lena dalam lokap. Pasal apa? Hari ini tuan-tuan kalau saya nak forum, Ustaz Kazim dihalang masuk dalam apa nama TV. Tak boleh masuk dah. Tak apa Ustaz ya. Tak masuk TV pun laku rumah tu. Ana tak masuk TV pun tak nak tepih. Cukup laku. Dalam Malaysia ni yang nombor satu Najib, nombor dua aku. Bukan bisa-bisa. Laku tak duduk TV pun. Tapi malangnya dakwah kita lah. Zain, dakwah kita lah. Baiklah insyaAllah. Anak Menteri Pertahanan saya dengan Rizal. Ustaz penasihat agama lepas tu kan. Tuan-tuan cuba tengok bila kuasa. Lepas tu bagaimana bila politik dapat kat lepas-lepas nak rosakkan orang Islam. Bantuan-bantuan mula dipotong. Bantuan orang-orang Melayu khususnya mula dipotong. Penoreh dapat apa? Dia suruh pergi menoreh waktu hujan. Apa ni? Menteri pun cakap guna pala lutut. Saya duduk dalam kampung. 3 hari lepas mai orang nak minta berhutang RM30. Kawan saya tanya awak bang. Yang mata duduk takung anak nak pergi sekolah, duit tak ada. Saya bagi RM30, saya tanya dia macam mana lah. Dia menoreh. Menoreh getah sekilo RM2, ada 3 relung. Bahagi dengan tuan tanah 50-50. 3-4 hari pergi jual skrap, dapat 12 kilo. Darab dengan RM2, RM21 bahagi 2 seorang RM11. Sebelah hangit dia kata ustaz nak belikan temenung sekilo RM12. Saya baru dapat RM11. Itulah nak beli beras. Itulah nak bayar air. Itulah nak bayar elektrik. Itulah nak bagi anak saya 3 orang pergi sekolah. Itulah nak jaga 2 orang anak saya lagi kecil. Tuan-tuan cuba tengok nasib bangsa kita. Saya bukan nak ajak tuan-tuan kita fikir menggunakan timbangan parti politik. Kita berpolitik untuk kebaikan bangsa. Kita berpolitik untuk kebaikan agama. Kita berpolitik untuk kebaikan negara. Tetapi hari ini orang berpolitik kerana politik dia agama rosak. Kerana politik dia bangsa terancam. Kerana politik dia negara tergadai. Betul ke tidak tuan-tuan? Betul ke tidak? Tuan-tuan cuba fikir. Mana mai rahmatan lil alamin lagu tu? Yang ketiga tuan-tuan, lepas nak rosakkan kita apa dia, ni, institusi macam ni, lepas akan rosak. Sebab tu bila Ustaz Kazim dulu, umum, heboh, awal-awal lu sekolah dia nak kena tutup, nak kena jual. Ada orang dia rasa sedih tuan-tuan. Sekolah yang macam ni menjadi contoh kepada mahat-mahat tahfiz lain. Ada orang tepuk tangan pada muka politik lagi lain kali. Ada Ustaz yang tepuk tangan, pelambak. Kadang-kadang yang cakap tu kalau orang jahil, tak apa ni kalangan ustaz-ustaz. Buat teruk lah apalah. Sepatutnya ustaz-ustaz ni lah kena bantu backup. Tuan-tuan. Ada orang kata ni saja dia nak ambil publicity, dia nak bagi nama terkenal. Awak orang tak kenal lagi Ustaz Kazim? Tuan-tuan, orang tak kenal lagi ya? Dia dalam Malaysia ni dua yang orang kenal. Yang pertama Kasim, selamat. Yang kedua, Kazim, Ilih. Dua orang ni, tuan-tuan.
Cuma beza satu buta, satu celik. Yang tu eh. Apa dia pH metok bom ke apa? Jangan duk buat gitu, saya cukup takut walaupun pakai menteri pertahanan saya tu ada juga. Tak boleh duk dengar meletup-meletup ni. Tuan-tuan, saya nak tutup jadilah nak pergi ke Ustaz Kazim pula. Pergi Ustaz Kazim tolong jawab tu nasihat untuk mak tu. Sebab lepas tanya nasihat tu, Ustaz cakap bak nasihat dah tadi ni. Saya nak tutup tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak lepas nak perburukkan, lepas nak perburukkan sekolah-sekolah agama ni macam mana? Yang pertama, benda yang pertama mereka akan kata, tu duduk derma-derma, balas duit derma. Yang ni tuan-tuan semua orang yang ada sekolah kena. Ustaz Kazim kena, saya kena, Ustaz Yusaini kena. Yang kedua tuan-tuan, mereka akan labelkan benda-benda ni benda-benda ketinggalan zaman. Ni duk apa Quran, duk apa Quran, duk angguk, pi angguk, mepa ke sudah? Ni hampa ni mengaji ada sijil ke tak? Dia main, dia main. Lepas tu dia akan mula. Dia akan mula guna apa dia? Ni lah penunggang-penunggang agama. Betul tak? Yang ni tuan-tuan, saya kena penunggang agama. Kalau orang tanya ustaz-ustaz penunggang agama, ya, saya penunggang agama. Kalau hidup saya nak tak tunggang agama, saya nak tunggang apa? Tuan-tuan beli motor, tuan-tuan tunggang motor ataupun motor tunggang tuan-tuan? Beli motor, duk tanggung motor jalan. Hak tu nama dia gila. Saya nak selamat, nak tunggang selamat sampai akhirat, saya kena tunggang agama. Dengan saya tunggang agama, saya tahu yang ni haram, yang ni halal. Dia mailah ni lah tempat duk lahirkan apa ni ulama, ulama pun tak boleh pakai. Ni tuan-tuan, agenda liberal dan sekular dalam nak menjauhkan orang Islam daripada pusat-pusat pengajian Islam, nak menjauhkan umat Islam daripada ulama. Hari ini tuan-tuan dia tuduh ulama makan 90 juta. Hari ini dia tuduh orang pakai lebay tak boleh pakai. Hari ini dia tuduh orang pakai serban tak boleh percaya. Benda ni tuan-tuan dia yang akan meniti di atas bibir adalah bibir orang-orang Islam. Orang kapiak dia lempak ya tuan-tuan. Orang kapiak, orang musuh Islam dia lempak ya. Macam Sarawak report lempak. Yang duk kena bersilat siapa dia? Tok Guru Haji Hadi. Yang kena bersilat siapa dia? Ustaz-ustaz. Nak terangkan balik fitnah ni kepada masyarakat. Last kali apa? Ulama pun tak boleh percaya. Bila ulama tak boleh percaya, dia set dalam satu kepala dia, orang-orang agama ni tak boleh pakai. Sekolah-sekolah agama ni tak boleh pakai. Berjayalah mereka nak menjauhkan kita daripada ulama, daripada Islam. Tuan-tuan nampak? Cara mereka nak buruk kan? Macam saya, salam, cium tangan Datuk Najib. Orang tanya, cium, macam apa? Saya nak tanya balik, salah tak mana? Yang pertama dia tua pada saya. Tak masalah dia ustaz. Ustaz cium tangan kiri, hantar mana? Ha bodoh? Hantar mana? Saya ambil tumut selfie. Lepas tak tahu, lepas nak buruk lagu mana? Lepas nak buruk lagu mana? Tuan-tuan tahu yang main tak mesej kat saya. Kadang-kadang kawan saya, ustaz, ustaz, ustaz ni. Saya kata pelak punya ustaz, saya baca-baca tu. Dia bawa gambar. Betul ke hantar cium tangan? Dia balik, betul. Bagus ha, berapa juta dia bagi? Tak nampak? Ada orang tua, ada tiga orang pun ada, duk hantar lagu tu. Saya tak mau ni. Satu pakcik tu ya, saya geram, saya cekah. Terlepas telefon. Aigah. Assalam. Dia dah gelak. Saya abang angkat nak arah mana ni telefon aku ni. Halo. Cium tangan Najib nampak. Ya apa masalah? Awak tak cium tangan Rasmah sama. Saya mula dah telinga aku mula ni berdesing-desing. Kentua ni tak kira kena cekak dengan aku free lah. Dia cakap-cakap saja kau. Woi! Kuduk-kuduk-kuduk-kuduk-kuduk-kuduk dengan telefon. Dah mampuih dah abang tu. Tuan-tuan nampak? Sebab tu wajib tuan-tuan pertahankan institusi macam ni. Tambah-tambahan tuan-tuan pula duduk dalam negeri tuan-tuan. Inilah benteng terakhir Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam negeri tuan-tuan.
yang benar-benar mendidik masyarakat dan umat dengan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, kena pertahankan bumi mati ini, tuan-tuan. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Kalau orang tanya tempat kami Kedah, Perak, banyak lagi sekolah macam ni. Banyak lagi mahat tahfiz yang mengajak manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi dalam negeri tuan-tuan, ini saja benteng terakhir. Wajib tuan-tuan pertahankan dengan darah, keringat, air mata dan nyawa bumi mati ini, tuan-tuan. Kenapa perlu kita pertahan? Inilah tempat yang suburnya dengan majlis-majlis pengajian yang mengajak kita sayang kepada Islam, yang mengajak kita sayang kepada umat, yang mengajak kita sayang kepada ulama, yang mengajak kita benar-benar mengikut manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tuan-tuan, tiga ni kita kena kembalikan balik pada orang Islam. Yang pertama, kena kembalikan ekonomi untuk umat Islam pegang. Tuan-tuan, bermula daripada malam ni, pinggirkan produk-produk non-Muslim dalam rumah kita. Kembalikan kepada orang Islam. Hatta tuan-tuan nak guna, nak beli barang hardware, carilah. Perlis ni bukannya payah nak cari hardware orang Islam. Yang kedua, hiasilah rumah kita dengan produk-produk orang Islam. Kembalikan ekonomi kepada tangan orang Islam. Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Yang kedua, kembalikan kuasa politik kembali kepada orang Islam. Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Baik, UMNO tolak tepi, yang penting penyatuan ummah. Boleh tuan-tuan? Tak payah duk tanya dah, ustaz ni ikut belah mana dia, belah mana, belah mana, belah mana, apa yang you cakap Islam tu dah lah. Tak ada dah kot ustaz? Lah, tak ada lah. Dulu kalau orang PAH agak marah lah, orang PAH suruh panggil Ustaz Kazim lah. InsyaAllah tuan-tuan. Kita buat penyatuan ummah. Hikmah Allah Ta'ala bagi. Saya baru ni hidupkan balik, saya punya markah tu. Saya panggil Ustaz Akil Haim. 2,000 orang. Hak syuk orang UMNO main syurat. Menira tak pecah. Dia bawa kelangkabut orang UMNO. Geng UMNO pakai baju barisan, tak motor masuk lautan. Tebang pokok buluh main cacat bendera PAH. Saya tengok satu macam. Saya kata pilihan raya baru ni pokok ni yang cantik bendera kita ni. Hari itu main duk cacat bendera. Kemah mana kemah lah. Kemah, kemah. Allah tuan-tuan, kemah markah PAH tuan-tuan pun faham lah. Kan? Ada tiang tu pun kira okey lah. Baru main duk petari hari itu tu. Nak macam nama. Kemah untuk pentas. Lepas kata pentas lah guna tak? Kami orang PAH, pergi ambil pelet 4 biji dekat kedai runcit, boleh ceramah lah kami ni. Woi, mana boleh? Pergi ambil kemah dengan pentas UMNO bahagian, mebok. Malam tu pula geng-geng UMNO naik, tuan-tuan. Petang tu dia baru pergi cari lebih putih, nak naik pentas PAH tu. Bagus. Lepas turun-turun, lepas kata apa? Seronok berkawan dengan orang PAH, tak nak baru hampa tau. Penyatuan ummah, tuan-tuan jangan kisah apa mulut-mulut puaka nak kata, perdajalkan. Yang penting apa pun kita kena kembalikan kuasa politik kepada orang Islam. Boleh? Boleh? Tuan-tuan, kembalikan. Orang nak kata apa kata lah. Ni hampa dulu marah tak kazim lah, hampa duk jilat tak kazim saya. Tapi dia duk telur, hampa puik-puik lah. Ada orang tak, orang duk marah. Dia duk aku telung. Dulu tak kasi marah. Lah abang panggil tak kasi ceramah. Dia orang Islam. Taklah silap, silap lah. Biasalah manusia buat salah. Biasalah. Hari ni kita boleh duduk sekali tak ada masalah. Dia hampa duduk. Lah. Aku yang forum dengan Ustaz Kazim. Dia hampa panas. Betapa? Kami dua bukan bisa-bisa. Yang ketiga tentang pertahankan institusi agama ni. Tiga benda ni kita wajib buat untuk kembalikan kegemilangan umat Islam dalam negara kita. Insya Allah. Jadi saya ambil takat dulu, saya nak bagi Ustaz Kazim cakap malam ni tuan-tuan. Tuan-tuan, kita bagi ruang seluruhnya Ustaz Kazim. Nak panggil pula tak tahu bila. Tak tahu bila. Mau saya Menteri Pertahanan, dia Menteri Agama, tak boleh main dah tuan-tuan. Kan mana tahu, mana tahu. Ha, Mak Sabu boleh jadi Menteri Pertahanan kan saya? Awak lekeh sangat kan? Cuma nak bagi lihat pendek lagi ya saya ni tuan-tuan. Masak kari kepala ikan boleh jadi Menteri Pertahanan. InsyaAllah.
Jadi saya rasa cukup sekadar ini dulu. Terima kasih banyak-banyak. Seronok tengok tuan-tuan ramai-ramai malam ni tak bergerak ke mana. Orang lelaki dah agak pergi merokok, masuk balik. Aku tak apa, cuma lepak. Cakap lama aku sangat rokok. Dia keluar dua hit, dia tinggal kat kawan dia, masuk balik. No maklum-maklum tak pergi mana. Pergi kencin pun tak. Malung tak rasa nak kencin kan malung? Kau pasal kena kencin banyak sangat dah kan? InsyaAllah jumpa lagi. Wallahu'alam. Mohon maaf banyak-banyak. Anak Hindu main ulat bulu. Thank you. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan pantun trademark Ustaz Usam tu, maka kita beralih ke pusingan terakhir bersama dengan Fadil Ustaz Datuk Kazim. Cuma saya sebutkan tadi ada soalan yang diajukan oleh peserta. Saya rasa elok kita raikan juga. Itu soalannya ialah bagaimana untuk kita menegur, menyambung persoalan yang Ustaz sebutkan tadi tentang malu apa untuk kita menegur, ya? Dan dalam hal kita dalam sebagai seorang anak lah khususnya, bagaimana untuk kita menegur ibu dan bapa kita dengan cara yang tidak melukai hati mereka, ataupun dalam istilahnya derhaka lah kepada ibu dan bapa sehingga mereka tidak terasa hati. Itu soalan yang datang daripada para jemaah kita. Dan kemudian sebagai akhirnya Fadil Ustaz, setelah kita bicarakan tentang soalan malu, malu yang tak bertempat, malu yang sepatutnya, dan soalan cabaran yang ada di hadapan kita khususnya dalam konteks institusi pendidikan Islam seperti Matin, dalam kita menyambut sambutan 10 tahun ini, apakah persiapan, persediaan bagi kita menghadapi segala cabaran yang telah pun disebutkan oleh Afadhi Ustaz Husam sebentar tadi. Silakan Afadhi Ustaz dan seterusnya membuat penggulungan dan kesimpulan bagi forum yang kita adakan pada malam ini. Silakan. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya bila dengar Ustaz Husam berceramah, melontarkan isi dia, kuat dia. Ini zaman saya 18 tahun dulu. Saya macam dia, tuan-tuan ceramah. Lepas-lepas ceramah macam tu, 4 kali kena rantau. Jadi agak Ustaz Usam kena buat pagar lebih. Kena santau tuan-tuan. Buat hati ya. Sebek tak mati. Sampai sekarang kesan kena santau. Ya. Sebab tu Ustaz Ustam tak kata malam ni Ustaz cakap banyak sikit tak apa. Saya kata saya tak boleh, saya sengkak. Perut sengkak. Bukan sihat. Tuan-tuan nampak perut saya kembung. Ni perut ni. Sampai lah tuan-tuan. Dia main tegang, main kejang, kerah. Nak menapas tak boleh. 4 kali kena santau. Sebab tu sekarang dah tua, saya pun dah ceramah dah 29 tahun lah. Tua tak larat lah. Dulu macam Ustaz Usam, balik-balik muntah darah menung. Lepas berubat, garang lagi. Operate pula, lepas berubat, garang lagi. Lah tak apa boleh garang sikit jantung. 2016 kena serangan jantung, sakit jantung, heboh satu dunia. Ustaz Kazim meninggal. Al-Fatihah. Padahal saya hidup lawan. Depa telefon pak mentua saya adik di Bukit Raya, Kedah. Haji Din, ni Ustaz Kazim nak buat balik mana lah. Mayat dia nak balik Ipoh kan, nak balik Bukit Raya. Sampai hati tuan-tuan. Kalau ikut Facebook, saya ni meninggal dah. Ni Ahmad ni zombie. Yang kedua, tuan-tuan. Tadi bila Ustaz-Ustaz sebut, saya adalah ahli kluster dakwah Majlis Perundingan Islam. Bahagian kluster dakwah. Dan ketua saya pada masa itu ialah Allahyarham almarhum Dr. Harun Din.
Lepas tu bila saya sebut, ustaz sebut dia, saya sebab tuan-tuan. Sebab beberapa hari sebelum dia pergi, kami mesyuarat last. Last sebelum dia meninggal. Saya tanya sendiri pada dia. Saya kata, Tok, apa yang kita bincang, apa yang kita rangka, apa yang kita buat selama beberapa bulan ni, adakah pihak kerajaan akan laksanakan? Atau cuma kita hanya boleh rangka, draft, kemudian apa yang kita cadang hanya jadi cadangan saja. Almarhum sendiri sebut dalam meeting, dia kata, saya baru berjumpa dengan Timbalan Perdana Menteri. Dia bagi jaminan bahawa apa yang kita putuskan ini akan dilaksanakan oleh pihak kerajaan, insyaAllah. Ini yang dia cakap. Apa yang kami rangka, tuan-tuan? 120 ribu target melahirkan Hufaz. 120 ribu orang. Kami rangka supaya diwujudkan satu universiti untuk tahfiz. Dan benda itu dicadangkan dibuat di Terengganu. Yang ketiga yang kami rancang, tuan-tuan, ialah sistem dasar tahfiz yang lebih bersepadu untuk semua mahat tahfiz. Maknanya mereka tak perlu nak ambil SPM sampai 10 subjek, 12 subjek, sampai nak ingat Quran satu, nak kena pelajar bahagian akademik satu. Jadi beban yang besar kepada mereka. Yang kita rangkakan lagi, tuan-tuan, ialah silibus untuk budak-budak tahfiz. Yang betul-betul bila mereka menghafaz Al-Quran, mereka memahami Al-Quran yang disebut di dalam Al-Quran surah Fatir ayat 29, innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah, ya, yang disebutkan kepada kita, manusia yang paling bagus sekali siapa dia? Orang yang mengharapkan bisnes yang takkan rugi ialah orang yatluna kitaballah. Benda ni, tuan-tuan, semua kami dah buat. Tapi hari ni tak tahu pergi ke mana. Sayang, tuan-tuan. Sebab tu saya sebab tadi bila ustaz-ustaz sebut. Punya buat kerja, tuan-tuan. Yang pertama untuk dasar dakwah. Dan yang keduanya adalah dasar untuk anak-anak kita akan datang yang menghafaz Al-Quran lebih daripada 2-3 ribu buah sekolah di Malaysia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Apa benda yang kami, yang kita buat dalam silibus itu supaya betul-betul menghafaz Al-Quran, di antaranya, tuan-tuan, yang kita buat ialah Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa dan sebagainya. Kami merangka, tuan-tuan, mengkaji supaya anak-anak ni bukan setakat menghafaz Al-Quran, ambil intipati Al-Quran seperti yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Fussilat ayat 44. Allah Ta'ala sebut kepada kita, huwa lillazina amanu udan wa shifaun. Al-Quran ini bagi orang beriman adalah petunjuk dan ubat. Al-Quran adalah petunjuk, kata Allah. Subhanallah. Saya ambil daripada surah Al-Baqarah. Tuan-tuan, ni adik-adik ni hafal Quran. Kita bila nak baca Quran, tok guru kita tak bagi tunjuk dengan jari. Katok kepala kita. Dia suruh ambil penunjuk. Tu yang pergi ambil nyebul lidi, pergi tunjuk. Ada yang pergi ambil duri landak. Tajam gila duri landak. Tunjuk. Kalau ustaz tu kan, cocok mata ustaz. Oh, dulu-dulu. Pasal apa? Dia kata kalau tunjuk dengan jari ni benar. Tak boleh pula letak Quran atas lantai ni. Mesti letak atas rehal. Tak atas bantai, bagi tinggi. Lepas-lepas tu kena junjung Quran, cium Quran. Sadaqallahul azim. Mulianya Quran. Tetapi dalam Quran ada satu surah, nama dia surah Al-Baqarah. Surah lembu betina. Berapa banyak di kita sendiri faham lembu tu bodoh? Bodoh macam lembu. Lembu tu bodoh. Bodoh macam lembu. Asyik marah orang, lembu. Asyik marah orang, lembu. Padahal dalam Quran ada satu surah, nama dia lembu. Pemahaman beratus tahun orang Melayu, bodoh macam lembu. Sebab tu kalau kita panggil Husam Singa, dia suka. Ustaz mana? Husam Singa. Oh, gelak dah.
Husam naga, lagi dia bangga. Husam lembu, nampak? Sebut lembu, nampak? Sebab tu kalau di Malaysia main bola sepak, pasukan bola sepak, dia bubur, Perak, Bos Gaurus, Pinang, Kumbang, Mutiara, Kumbang Hitam, No, Johor, JDT, Harimau Selatan, Ganu, Suap Penyu, Pahang, Tok Gajah, ada tuan-tuan sebut, Perak, The Lembus. Tobatlah home, tak ada. Sebab orang kita benci dengan lembu, tak suka dengan lembu. Tapi Al-Quran letakkan lembu surah nombor 2 selepas Al-Fatihah. Yang ni yang kita nak suruh budak-budak ni kaji. Kenapa lembu? Bila orang Islam tolak lembu, Australia bela lembu, New Zealand bela lembu, Belanda bela lembu. Susu-susu lembu diambil daripada Belanda, nama dia Dutch Lady. Susu lembu diimport daripada New Zealand, nama dia Fernleaf. Australia dia hantar Nestle pada kita. Amerika dia hantar Dumex pada kita. Tuan-tuan tahu apa yang orang bukan Islam bekalkan? Susu-susu pada kita. Sampai bila orang Islam ni tuan-tuan nak menganggap bahawa lembu tu bodoh-bodoh-bodoh, sedangkan Quran cakap bahawa lembu itu surah nombor 2. Bayangkan tuan-tuan kalau kita menjadi orang yang terlibat dalam industri penternakan lembu, menghasilkan $1 trillion Amerika daripada susu lembu. Tapi sayang, kita sebut minum susu lembu jadi bodoh. Ada hadis ke tuan-tuan? Kalaulah minum susu lembu tu bodoh, kenapa Allah jadikan susu daripada lembu? Yang disuruh menyusu anak dua tahun, wafisaluhu fi amain. 2 tahun susukan dengan susu ibu. Lepas 2 tahun, takkan budak-budak besar ni nak susu mak eh? Umur 8 tahun balik sekolah, mak nak nenek. Apa ni? Gigi penuh nak nyusu orang. Ayah boleh? Oh, sudah tuan-tuan. Tak pernah faham, faham. Tak faham, sudah tuan-tuan. Tukarlah main susu lembu. Sebab tu tuan-tuan, di Australia, di New Zealand, lembu lagi ramai pada orang. Sampai kita nak buat korban, ambil daripada Australia. Allahu Akbar. Yang kedua, cuba tuan-tuan tengok. Tuan-tuan main ni malam ni, motor berselerak. Beli ES5 ni, E pangkah lima tuan-tuan. Bukan kata Ustaz Usam je, terkena, saya pun terkena. Awak mula-mula saya pindah ke Ipoh, saya pun tak faham awak. Macam mana pakcik? Ish, awak bukannya apa Ustaz? Apa pula aku pula tuan-tuan? Rupanya awak tu bahasa Perak, dia, saya tuan-tuan. Tuan-tuan cuba tengok motor di luar. Sebiji 6,000, 7,000. Cuba minggu depan jual di kedai, dia ambil 3,000 je. Lembu semakin tahun semakin meningkat. Dulu 1,500, sekarang 4,500. Mana ada lembu jatuh harga? Untungnya bisnes lembu. Sayang tuan-tuan, orang kita tak nak ambil lembu sebagai binatang. Yang dia nak curi lembu. 2 ekor lembu muat dalam kereta Iswara. Dia sumbat muat 2 ekor belaga kepala. Dua-dua lembu duduk nyimbang, sejuk ekor. Dia kata proton sejuk. Jom adik-adik, budak-budak tahfiz, anak-anak tahfiz, tengok apa yang ada pada lembu. Daripada vaksinnya, daripada kulitnya, daripada dagingnya. Tah apa benda pula yang kita belum kaji tentang lembu. Yang ini silibus yang kita nak ajar pada anak-anak tahfiz, supaya mereka bila tengok Quran, mereka boleh berjaya. Kita nak ubah fahaman. Sebab apa hari ini orang takut bela lembu? Sebab tak glamour. Cuba pergi Minang anak orang. Anak teruna main Minang. Pak perempuan tanya, pak anak darah tanya, ni kerja apa lah? Duk bela lembu. Ha? Nampak? Cuba hak main tu, kerja lain. Ni kerja apa tau? Saya kera ni. Oh, bagus. Padahal kera ni. Lembu dia tak mau. Pasal apa? Pasal bela lembu tak boleh pakai tie. Jadi lepas ni abang-abang adik-adik yang nak bela lembu pakai kot. Mana Mat? Ladang lembu. Pakai tie tu.
ubah pahaman. Yang ni kita nak ubah tuan-tuan tentang pahaman Quran. Bukan setakat kita nak berjaya dalam bentuk akhirat ini tuan-tuan. Dunia pun ya Allah Ta'ala sebut dalam Quran, nak kebahagiaan dunia, kamu boleh cari dengan ilmu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, itu baru kita cerita tentang lembu. Belum kita baca lagi tentang semut. Suratul Naml, surah semut. Subhanallah. Hari ini tuan-tuan nak buat pest control, pest control, pest control. Anak-anak, anak-anak, anak-anak. Duk jolok lah, duk tebuk lubang lah, tebuk lubang anak-anak. Tuan-tuan, anak-anak paling benci dengan semut. Kalau orang tanya pada saya, apakah ubat untuk anak-anak? Semut. Semut. Dia paling benci pada semut. Sebab tu kalau anak-anak ada, semut akan buat sarang. Semut akan menghalau anak-anak. Rumah yang ada semut, anak-anak tak main. Hebatnya Quran cerita tuan-tuan. Perbandingan pada kita. Perbandingan. Tapi orang kita tak suka semut. Dia kata habis semua gula, habis makan, habis masuk oleh balang gula, habis semut natang sungguh. Semut ke orang, mak ngahoy. Kalau mak ngah tak mau semut masuk dalam balang, tulis balang gula tu garam. Semut tengok garam, dia belah. Ha? Kita hari ni, semut kata ketik kita, celaka menatang picit. Dengan sebab sekok semut tu main gigit kita, kita ambil reset. Leha, reset tak? Tu dia, menggeliat semut tu mampu. Padan, ketik orang ke. Lepas semut semua mampu, siapa amai? Siapa amai? Anak-anak. Semut dia tak makan kayu, semut tak makan kuda, semut tak makan dinding, semut tak makan tiang. Bila anak-anak mai, luak cantik tuan-tuan, tiang habis dah reput. Tetapi perangai kita tak baca Quran, kita tak ambil nilai semut dan anak-anak. Hari ini orang Islam baca Quran tapi dia tak tahu siapa semut, siapa anak-anak. Dia marah sekong semut, celaka punya semut. Bukan setakat sekong tu dia marah. Dengan bini dia pun dia marah sekali. Dua orang ni dia marah tuan-tuan. Dia buang semua semut. Akhirnya anak-anak mai. Anak-anak makan tabu haji dia. Anak-anak makan hak dia. Anak-anak makan tiang dia. Anak-anak makan duit sekolah agama. Tak ada peruntukan. Macam? Tuan-tuan faham maksud saya? Yang faham-faham. Tak faham sudah. Quran dah ajak pada kita. Mana semut, mana anak-anak. Kalau hang marah kepada semut tu pun, sekong sudahlah hang buang tak tepi. Suruh dia selfie. Tapi yang ni hang kena pertahan. Islam ni. Dah. Dia ambil kertas tu. Bakar pula. Meletup semut tu. Pop-pop-pop-pop. Pampui. Badan. Lama-lama anak-anak main. Begini. Teng, teng, teng. Sekarang apa jadi? Jentik dinding. Dinding reput. Jentik alang. Alang reput. Quran memberikan perbandingan kepada kita tentang semua benda. Tapi bila kita tidak memahami Quran, tuan-tuan, subhanallah. Yang ni nama di silibus yang kami buat. Bincang, rancang. Dan yang jadi perbincangan kepala dalam perbincangan kami pada masa itu ialah almarhum Dr. Harundin sendiri. Dan saya bercakap, tuan-tuan, tiap-tiap bulan mesyuarat. Bentangkan, bentangkan. Satu untuk dakwah. Satu lagi untuk tahfiz. Apa yang nak buat? Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya tak tahu dasar tu pergi mana sekarang. Tak tahu tuan-tuan. Tak di mana benda tu. Sebab tu saya susah hati. Benda tu jadi pada benda kita. Yang ketiga tuan-tuan yang dirahmati Allah. Orang suka melihat daripada bungkusan. Nilaian kita ni, kita suka melihat daripada packaging. Dia tak melihat pada apa yang dia cakap, tak melihat dengan apa yang dia buat. Dia lihat pada packaging. Ni masalah kita. Macam saya sekarang lah. Saya dengan baju batik, Ustaz Usam dengan jubah, Ustaz kita baju Melayu. Antara kami bertiga lah tuan-tuan. Yang mana yang tuan-tuan agak-agak nampak? Yang paling kuat iman. Agak-agak paling teror iman siapa? Dia. Menang kat dia, dia jubah. Nombor dua, Ustaz baju Melayu. Lah saya. Awak? Dengan songkok tinggi. Ini apa punya ni. Ini nilai packaging yang kita letak. Sedangkan ini cuma bungkusan.
Jangan kita suka menilai orang daripada bungkusan semata-mata. Sebagai orang yang boleh bercakap, ustaz-ustaz cara dia, dia kena ada orang macam dalam negara kita. Ada orang yang boleh bercakap, ada orang yang dia cakap ada fakta dia, bukan cakap kosong. Kena ada orang macam itu. Saya pula tak boleh cakap dengan dia. Pasal saya sakit, saya kena santau. Suara saya terhad, saya cepat penat. Kalau saya berderah macam dia, tuan-tuan, balik rumah, minta nyawa. Entah. Tapi bila saya buat macam itu, banyak orang kutuk. Orang kutuk. Orang kata Ustaz Kazim tu UMNO, makan dedak. Padahal saya tak pernah masuk UMNO. Tak pernah. Najib lantik saya ahli majlis tertinggi UMNO. Ditawar jawatan timbalan menteri. Saya tolak. Saya tak terima. Kalau betul saya ni makan dedak, ingat senang nak terima, dapat offer tu ustaz. Orang lain belanja juta tu nak lawan tu. Saya di offer je. Saya tolak. Saya jumpa Datuk Najib di parlimen. Saya kata, Datuk, Tok Sri, saya bukan ahli UMNO. Kenapa saya nak jadi ahli majlis tertinggi UMNO, Datuk Sri? Sebenarnya, kita perlukan orang-orang macam ustaz untuk menasihati kita yang di luar daripada UMNO untuk menasihati kami. Jadi saya nampak ustaz yang paling layak. Oh. Tapi masalahnya saya bukan ahli UMNO. Itu tak ada masalah sangat, tak apa masalah dia. Saya macam ni Datuk Seri, kalau saya terima payah. Saya rasa lebih baik saya jadi pendakwah bebas. Semua orang boleh dengar ceramah saya. Saya rasa itu pun bagus juga. Selesai masalah tuan-tuan. Sebab tu saya tolak. Saya tak terima. Tapi orang kutuk saya. Gila pun tak kutuk macam itu tuan-tuan. Saya sendiri cakap, sebelum saya keluar dalam pertemuan satu jam setengah saya dengan Datuk Seri di parlimen, saya kata, Tok cakap nak nasihat daripada saya. Saya nak nasihat pada Datuk. Pertama apa saya nasihat dia? Hentikan konsert tahun baru, konsert merdeka, hentikan. Kami orang kampung, kami orang Islam, kami orang Melayu, tak suka benda tu. Habis tu nak buat apa? Buat qasidah. Itu yang tuan-tuan dia buat, ya hanana, merata-rata masa itu kalau tuan-tuan ingat. Saya cakap dengan dia, perbesarkan qasidah, perbesarkan selawat. Yang tu yang pergi buat, ya hanana, seluruh Malaysia buat. Nu, dalam gelap tu, ya banana, isteri kata, banana pisang mahoy. Yang kedua saya cakap pada dia, Tok, yang kedua, jangan tolak hudud. Jangan tolak hudud, dan kalau ada orang yang nak buat hudud, berikan sokongan. Tuan-tuan tengok betul-betul kenyataan dia, pernah tak dia menolak hudud? Saya cakap tuan-tuan. Sebab itu selepas itu ditubuhkan satu jawatan kuasa nak melaksanakan, memulihkan hudud dilaksanakan di Kelantan, ditubuhkan jawatan kuasa pada masa itu. Kalau tak ada orang nasihat pada dia, siapa nak nasihat? Tapi bila orang macam saya nasihat pada dia, rupa ramai yang boikot saya tuan-tuan. Yang hantar balik kitab, yang hantar balik CD, yang hantar gambar saya, dia bakar kitab yang saya mengajar, tu pulang. Saya ada prinsip saya, saya tugas saya ialah berdakwah, apatah lagi berdakwah pada orang besar. Dan siapa jemput saya pun saya akan pergi bercakap. Kerana apa? Kerana itulah dakwah. Yang saya nak ialah sokongan tuan-tuan. Kalau tak boleh sokong saya pun doa. Bukan senang tuan-tuan nak bercakap. Boleh bercakap, banyak orang boleh bercakap. Tapi bukan nak bersenang bercakap pada orang, pada tempat dia tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang keempat yang saya nak cakap pada malam ni tuan-tuan. Orang kata Ustaz Kazim tu jual tahfiz. Tuan-tuan ingat senang ke saya nak jual tahfiz saya tu? Sekolah saya dipilih sebagai sekolah terbaik kebangsaan. Pondok terbaik kebangsaan. Pondok contoh. Seluruh negeri di Malaysia datang tuan-tuan tengok pondok saya nak buat contoh.
dari Turki, daripada Indonesia, dari Singapura yang datang melawat saya. Dan semalam yang datang melawat Wani Hasrita. InsyaAllah lepas ni tak tahu pula Wani apa pula datang. Tiap hari tuan-tuan orang melawat. Tahun lepas saja 150 ribu orang melawat. Tetapi ada orang cakap, Ustaz Kazim tu buat sekolah, dapat duit sana, dah tak ada tuan-tuan. Saya bukan jenis minta sedekah punya orang. Saya bukan jenis minta derma punya orang. Walaupun saya pergi rumah ni, makan ni, saya kawan dengan macam-macam orang. Kawan saya ramai tuan-tuan. Ada kawan saya yang businessman besar. Serbuk arang gigi di hub, serbuk arang gigi di hub. Saya tak pernah minta duit dia. Dengan makcik tu pun, lagi saya tak minta duit. Saya bukan jenis tu tuan-tuan. Sebab saya tak nak orang zip mulut saya. Saya tak pernah minta duit pada kerajaan. Saya tak pernah minta duit pada pejabat agama. Sebab saya tak nak orang zip mulut saya. Biar saya kerja sendiri. Saya bercakap, sekolah-sekolah macam inilah yang kena bantu. Sebab mereka tak minta duit kerajaan, duit zakat pun tak minta. Mereka berdikari. Sekolah inilah yang kena bantu. Sebab mereka menyelamatkan jutaan ringgit duit rakyat, duit kerajaan untuk membelikan belanja. Untuk nak tanggung budak-budak ni tuan-tuan. Tapi sayang tuan-tuan. Orang tekan saya. Orang tekan, orang blok saya. 2 bulan orang blok saya. Saya kata kalau jadi macam ini, saya nak tanggung sekolah saya 1,000 pelajar. Anak yatim, fakir miskin, makcik pondok, orang tua miskin. Cuci buah pinggang. Macam mana nak buat? Saya cakap kita jual aset. Aset itu saya buat loan daripada bank. Saya ceramah, saya bayar bank tuan-tuan. Supaya boleh siap dan supaya boleh buat. Saya cakap jual bangunan itu, untung dia sikit, lepas bayar bank balance dia, kita buat sekolah yang lebih kecil. Saya dah tak mampu nak tanggung semua. Kalau macam ni teruknya saya kena ban. Bila saya kena ban, susah. Itu yang datangnya nak jual bangunan. Sebab tak ada siapa bantu. Tak ada siapa tolong. Orang blok pula tuan-tuan. Oh, macam tadi Ustaz cakap. Ini cabaran dia tuan-tuan nak buat sekolah. Sokong, bawa rebah. Bila dah rebah, dipijak lagi tuan-tuan. Saya bertahan. Buat bertahan, tuan-tuan minta pada Allah, tolong. Alhamdulillah, masih boleh bertahan setakat ni tuan-tuan. Cabaran takkan berhenti tuan-tuan. Orang tak tahu masalah kita, orang tak tahu apa cerita kita. Sebab tu Ustaz Yusaini membangunkan 10 tahun sekolah ni kena banyak sabar. Tapi dia ramai kawan. Saya seorang Lone Ranger tuan-tuan, saya buat kerja. Seorang saya sekeliling cari dana. Sebab tu kadang-kadang dia berkata Ustaz Kazim nak panggil ni tak ada 20 ribu, mampus dia tak main. Siapa yang kata? Ustaz Yusaini pun kata. Nak panggil ustaz ni berapa nak bayar? Saya kata mana ada saya minta duit. Bagi-bagi, tak bagi sudah. Bagi saya ambil. Tak bagi, habis ramah saya balik. Bagi tak cukup, jemput lagi saya tak main dah. Bukannya susah kan? Saya bukan terkedarah dengan ceramah ni. Tak jadi apa kan? Ni dia main pula dah. Nama keluar pula dah. Tak boleh masuk TV lah apa lah. Tak ada apa, saya senyum. Senyum saya tuan-tuan. Sebab saya tahu, bila kita tolong agama Allah, Allah tolong kita. Sebab tu Ustaz-Ustaz ini dan seluruh kepimpinan dia, Ustaz-Ustaz pun jangan takut. Selagi mana kita tolong agama Allah, Allah tolong kita. Saya tak usah hati. Lepas-lepas dia pun kata, Ustaz tak boleh keluar TV. Mai syarikat telekong. Ustaz, kami nak ambil Ustaz jadi duta telekong. Nganga saya. Ada kena mengenakan saya dengan telekong? Saya tak pakai telekong. Dia kata, tak apa, kami faham. Kami nak buat telekong jenama Ustaz. Ustaz duta. Boleh tak Ustaz? Tuan-tuan boleh bayang tak besok makcik-makcik ni telekong Ustaz Kazim? No, dekat highway no, signboard besar tepi jalan. Nak, mak teringin nak pakai telekong Ustaz Kazim. Besar iklan tuan. Saya dah pegang telekong lagu tu iklan. Allah Ta'ala ni dia nak bagi rezeki. Tak ada masalah.
Sebab tu tuan-tuan jangan bimbang dengan agama Allah. Kalau kita pertahankan agama Allah, in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. InsyaAllah. Dan sebulan yang lepas, timbalan menteri dah panggil saya ke Putrajaya. Dia panggil saya, dia kata, Datuk, RTM nak panggil balik Datuk, masuk TV balik. Datuk nak ke? Saya kata, saya tak pernah ban diri saya pun. Dia kata, kami pun tak pernah ban juga. Kami pun tak tahu cerita macam mana. Ini kami nak buat, nak panggil ustaz balik, boleh tak? Masuk balik semua rancangan? Boleh tak? Ha? Alah ahlan wa sahlan, dia kata. Saya kata, saya macam ini. Panggil ke tak panggil ke, saya macam ini. Tapi, kalau orang-orang yang macam ni, dia halang masuk TV, kami tak rugi, saya cakap. TV tu akan rugi. Orang nak tengok penceramah, orang nak tengok rancangan, dia nak tengok siapa penceramah. Penceramah yang dia tak berkenan, dia buka National Geographic. Yang kedua, setiap rancangan itu ada penaja dia. Bila penaja tak nak taja rancangan, macam mana TV nak hidup? Kena tengok apa yang orang suka. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, nasihat pada mak bapak tadi ni. Tuan-tuan, tuan-tuan datang ke sekolah saya, ramai orang perlis main sekolah saya ni. Antara benda yang paling susah nak nasihat ialah anak. Dan lagi susah nak nasihat ialah pada mak bapak sendiri. Pada mak bapak sendiri ni cakap debis saya lagi, kata dahaka. Tinggi suara, kata dahaka. Dia panggil mak dia, mak cepatlah. Awaknya kuat sangat, tak elok suara lagu tu. Mak saya pekak. Terpaksa kuat ni tak. Tuan-tuan, cakap perlahan-lahan dengan mak ke, dengan bapak ke. Jangan rasa bila kita ni dah baik, kita anggap mak kita jahat, bapak kita jahat, dengan sebab kita baik. Dia bapak kita, dia mak kita. Hormat. Gunakan bahasa yang baik. Gunakan pendekatan yang baik. Kalau kita tak boleh nasihat mak bapak kita, saya selalu panggil. Suruh panggil ustaz mai buat ceramah di rumah. Biar mak dengar, biar bapak dengar. Anak jangan cakap, biar ustaz yang cakap. Itu nombor satu. Sama ada ceramah tu masa doa selamat, kenuri kesyukuran, apa benda sekalipun, panggil ustaz baca doa. Ustaz, tolong nasihat sikit. Yang kedua, doa daripada seorang anak pada mak bapak dia. Bukankah Nabi sebut nak mengubah manusia ni, buat empat kebaikan. Afshus salam, sebarkan salam. Wa at'imut ta'am, beri makan kepada dia. Wasilul arham, sambung silaturahim dengan dia. Yang keempatnya apa? Wasallu bil laili wan nasu niyamun, bangun malam-malam semayang, doa pada mak, doa pada ayah kita. Yang ketiga, bagaimana kita nak mengubah mak bapak kita? Sedekah. Banyak orang doa, mak nak berubah, mak nak berubah, bapak nak berubah. Tapi kita tak berubah diri kita. Kita jadi orang kedekut. Bila kedekut, doa tak mustajab. Kita jadi orang yang sangat bakhil. Dengan sebab kita bakhil, keberkatan hilang. Tuan-tuan, jadilah seorang yang pemurah. Bersedekahlah tuan-tuan. Doa tuan-tuan adalah mustajab. Tuan-tuan akan didoakan oleh orang yang tuan-tuan sedekahkan. Yang ni kadang-kadang kita kurang buat tuan-tuan dengan nikmat sedekah tadi. Orang tak nampak sedekah. Yang keempat, tadi saya sebut tuan-tuan, surah Fussilat ayat 44. Allah Ta'ala sebut, orang beriman, dia akan ambil Al-Quran sebagai petunjuk. Selepas huda, Allah Ta'ala sebut syifa'un, ubat. Al-Quran ini, dia ada dua, petunjuk dan ubat. Carilah tuan-tuan, benda itu ada dalam Quran. Tuan-tuan boleh buka dalam Al-Quran surah Al-Anfal ayat 11. Hebatnya tuan-tuan, ulama' dulu-dulu. Cuma datang ulama' sekarang, dia tak percaya benda-benda itu. Apa yang dia tak percaya? Air. Ni apa ni? Air-air jampi ni apa ni? Kamu kalau tak jumpa air, khasiat air, jangan cakap. Balik rumah, buka Al-Anfal. Ayat 11. إِذْ يُغَشِّيكُمُ النَّاسَ أَمَنَةً مِّنْ وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً
liyutahhira bihi wa yadhhiba ankum rijzas syaitan wal yarbita ala qulubikum wa yusabbita bihil aqdam. Subhanallah tuan-tuan. Ingatlah ketika Allah menjadikan kamu mengantuk. Suatu nikmat pada kamu. Ni malam ni siapa yang mengantuk ni, nikmat tu. Allah sebut. Ayat ini untuk apa? Tuan-tuan di sini yang menghadapi stres. Tuan-tuan di sini yang menghadapi masalah anak tak mau tidur. Tuan-tuan di sini menghadapi masalah senang jaga malam. Pukul 1 tidur, pukul 2 jaga pula dah. Tak boleh nak tidur dah lepas jaga. Ayat ini tuan-tuan kena baca. Yang kedua kata Allah apa dia? Kami turunkan air hujan daripada langit. Untuk membersihkan kamu. Dan untuk menghilangkan gangguan-gangguan syaitan daripada kamu. Dan untuk meneguhkan hati-hati kamu. Dan meneguhkan pendirian kamu. Ayat 11 surah Al-Anfal. Dalam ayat ini tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut terang-terang air hujan. Sebab tu orang tua-tua dulu, kalau hujan batu, dia suruh kutip, makan. Orang kita sekarang pula, apa je bodoh minum air batu, hujan batu. Quran sebut, hujan itu sangat bermanfaat. Orang dulu-dulu suka simpan air hujan, tengah-tengah laman dia tadah air hujan. Malam Jumaat pula dia tadah, dia baca 1000 kali, bagi anak dia minum, terang hati anak dia. Datang sekarang tuan-tuan dia kata apa ni duk minum ayat jampi ni apa? Di mana kamu nak letak Al-Anfal ayat 11? Jadi akak-akak abang-abang yang menghadapi masalah, mak susah nak dinasihat, bapa susah nak disihat, hati ni kerah. Wal yarbita ala sudurikum. Salah satunya tuan-tuan, tuan-tuan baca surah Al-Anfal 11 kali sempena dengan ayat tu ayat yang ke-11. Tuan-tuan baca 11 kali, bagi mak tu minum, bagi bapak tu minum. Sebab terang-terang Allah Ta'ala sebut, air itu bisa membersihkan hati mereka, bisa menghilangkan gangguan-gangguan syaitan kepada mereka. Subhanallah. Sebab tu saya tuan-tuan, bila sebut Quran, kita nak lahirkan budak-budak tahfiz ni tuan-tuan, yang mahir tentang Quran. Mahir tentang Quran. Kalau engkau tak jumpa benda tu dalam hadis, engkau carilah dalam Quran. Hari ni orang, bila tak jumpa hadis, terus dia cakap bid'ah. Bila dia tak jumpa dengan hadis, oh Nabi tak buat. Quran ada. Sumber kita ialah Quran dan hadis. Ijma' dan qiyas. Ada lagi hak Quran. Jangan kau terus cakap tak ada. Pelik tentu hari ni manusia ni. Katanya sunnah tapi Quran tak nak pakai. Ambil apa yang ada. Dan yang terakhir tuan-tuan saya sebut pada malam ini, sempena dengan 10 tahun Ustaz Yusaini punya matin ni. Penubuhan matin ni seingat saya lah. Lebih daripada 12 tahun dulu. Waktu tu masih belum terbina kompleks macam ini. Saya dengan Ustaz Yusaini bekerja sama cari dana. Dia datang ke Ipoh, saya datang ke Perlis. Dia ke Ipoh, saya datang ke Perlis. Saya boleh buka sekolah saya, Al-Barakah. Dia mengajar di sekolah saya. Bila dia mai buka di sini pula, saya mai pula. Dah pun lama saya tak mai tuan-tuan. Sibuk, dia pun sibuk. Dia duduk PKL, dia tak singgah tempat saya pun. Saya tak apalah, Perlis tak boleh masuk. Nak mai macam mana? Tuan-tuan. Jadi dia yang boleh pergi ke Perlis, pergi ke KL tak singgah pun. Hari ni Alhamdulillah dia jemput saya doakanlah. Ya, supaya mati ini terus hidup subur. Dan saya nak cakap pada tuan-tuan, kalau tak ada sumbangan daripada tuan-tuan, mati ini buang N kat hujung dia. Daripada matin jadi mati tuan-tuan. Apalah makna dia kalau tuan-tuan tak bantu? Tak ada tuan-tuan. Tuan-tuan inilah yang bertungkus lumus satu Malaysia tolong matin. Serupalah dengan sekolah saya tuan-tuan. Nak harap korporat payah tuan-tuan. Ada orang tanya saya, ustaz, ustaz tak minta korporat. Saya kata kalau nak korporat tolong, boleh buka sekolah tahfiz di Kemboja.
Sebab orang korporat di Malaysia lebih suka tolong di Kemboja. Kalau buka di Malaysia tak tolong. Buat korban pun di Kemboja. Dia tak buat tempat kita ni orang kaya. Sebab tu orang-orang macam tuan-tuan inilah yang mendokong benda ini tuan-tuan. Supaya naik, dan saya harap pada tuan-tuan, dokonglah. Yang kedua, sekolah ni ada Ustaz Yusaini, maka insya-Allah akan boleh hidup. Tapi yang kita bimbang, kalau Ustaz Yusaini tak ada, siapa nak ganti dia? Sebab apabila mati saja orang yang menghidupkan tempat itu, maka matilah tempat itu. Jadi Ustaz Yusaini juga kena ada orang yang melapih. Pelapih macam dia, bercakap macam dia, buat kerja macam dia, rajin macam dia, kenai dengan masyarakat macam dia, insya-Allah terus hidup. Saya tuan-tuan, berapa kali saya jatuh, berapa kali saya bangun, jatuh bangun, jatuh bangun. Anak saya laki-laki dua orang. Satu duduk universiti, satu duduk di politeknik. Anak saya yang universiti itu habis bulan 6. Kemudian dia nak buat praktikal. Saya kata cukup. Lepas ni tak payah belajar lah. Kamu dah habis universiti cukup. Sekarang duduk dengan ayah. Ayah akan latih kamu menjadi penceramah. Ayah akan latih kamu kena hafaz hadis satu tahun sekurang-kurang 300 hadis. Ayah akan latih kamu macam mana nak takbir sekolah. Dua-dua anak jantan saya ni tuan-tuan, saya persiapkan untuk jaga sekolah saya. Sebab orang lain dia takkan jaga betul-betul, melainkan orang yang faham susah senang kita. Jadi Ustaz Yusaini pun begitu juga. Dia takkan boleh harap orang lain. Kalau ditawar gaji yang mahal, dia akan lari tinggalkan. Kalau di sana lagi banyak seronok, dia tinggalkan sekolah kita. Kadang-kadang bila kita dilanda dengan susah, berapa ramai yang akan lari. Waktu seronok, dia peduk dengan kita. Tapi bila kita diuji, kita diboikot, kita digam, angkat kaki tuan-tuan. Angkat kaki. Dan yang ketiga, saya minta pada mak bapak yang hantar anak-anak ke sekolah ni, bayarlah yuran. Sungguh eh? Ustaz-ustaz ini nak minta dia segan. Tapi saya tak segan. Sebab saya ni bukan sekolah saya. Kalau Ustaz-ustaz ini pergi sekolah saya, dia pula cakap. Sebab saya tu bukan sekolah dia. Saya pula diam. Ustaz ni tuan-tuan, dia takkan minta yuran. Malu. Mak bapak pula, bila ustaz tak minta, dia ambil sambil lewa. Mereka tak minta. Kami tak apa, ingat mereka tak mau. Aduh, tak mau pula. Yuran bayar. Anak hang makan 5 kali sehari. Yuran tak bayar. Saya tuan-tuan, saya duduk cedok nasi kat budak tu. Saya duduk cedok nasi. Budak hak dapat pinggan tu, dapat nasi tu, dia kata kat kawan dia, yuran tak bayar, nasi makan. Tuan-tuan nak kata apa? Saya kata, weh, ketuk belakang ayut. Dia boleh cakap kat kawan dia, yuran tak bayar, nasi makan. Budak tu nak makan tak makan tuan-tuan. Saya kata kat dia, makan. Ada rezeki makan. Nanti ustaz minta duit yuran. Budak tak nak makan sebab kawan tahu dia tak bayar yuran. Bila nak jadi berkat kalau kita ni kedekut? Jadi bayarlah yuran. Saya tuan-tuan, bila ada satu orang bayar yuran penuh sebulan, anak dia ambil bata merah tu ustaz, dia empuk jamban. Dia pergi pecah jamban tu. Saya duduk tengok, keras sungguh taik mereka ni. Sampai pecah. Tak apa, repair. Buh mangkuk jamban lain. Pecah lagi. Saya pasang CCTV. Nak masuk pintu jamban tu, saya pasang CCTV. Pecah lagi sekali. Buka tuan-tuan, cek. Ada satu budak bawa bata merah. Pum, dempuk. Tapi kita tak nampak dempuk tu. Kita nampak dia bawa bata. Kita panggil dia. Pasal CCTV tak boleh buh lain jamban. Saya kata, hang bawa nak buat apa? Pecah. Pasal apa hang pecah? Tak mau sekolah. Kenapa tak mau sekolah hang main pasal apa? Mak suruh. Hang balik ke rumah mak. Hang suruh mak hang ngaji sini. Hang duduk rumah. Saya panggil mak dia, saya panggil bapak dia.
Anak abang ambil balik, dia tak berminat, dah tiga kali dia pecah mangkuk tanda. Tuan-tuan tahu tak bapak dia kata apa? Ustaz, hari tu saya bayar penuh 450 yuran. Ni dua minggu baru-baru lama, baru dua minggu. Dia minta balik dua minggu hak tak, tak. Dia minta balik dua minggu hak dia berhenti sekolah ni. Saya senyum ya. Abang, kalau saya claim balik tiga mangkuk tanda hak dia pecah macam mana abang? Abang hutang saya lagi 400 tu. Abang kira dengan saya, anak abang duk makan bertahun-tahun. Tapi abang tak pernah kira anak abang dia pecah tu. Macam ni mak bapak yang duk hantar anak ke sini, tak payah hantar. Pening kepala. Sebab tu saya dalam sebagai pengetua sekolah, berbelah tahun, saya lagi lama pada usaha saya ni buka, saya tegah dalam bab ni tuan-tuan. Kalau tak boleh nak ikut disiplin sekolah, menyusahkan pentadbiran, menyusahkan budak-budak lain, ambil anak-anak, buat sekolah sendiri. Ini ada peraturan dia. Salah satu peraturan dia ialah yang saya sebutkan tadi, yuran bagi clear. Dan saya nak cakap pada tuan-tuan, yuran ini tak mampu nak menyelesaikan kos mereka belajar bulan-bulan. Bukan kos 300 untuk makan minum mereka tuan-tuan. Bukan. Duit lebih daripada itulah yang Yusaini kena ceramah merata Malaysia untuk tampung yuran mereka. Kalau nak harap pada yuran tuan-tuan, elektrik di sekolah saya saja RM10,000 sebulan. Air saja tuan-tuan RM15,000 untuk 2 bulan. Yuran tak sampai banyak tu tuan-tuan. Jadi kita bantulah mak bapak ni, kenalah bantu kepada anak-anak ni dan bantu pentadbiran. Mudah-mudahan sekolah ni boleh berkembang sebab kita bukan sekolah jenis kebangsaan tuan-tuan. Kalau sekolah jenis tu tak minta bantuan pun dia bagi bantuan. Tapi sekolah kita ni minta bantuan pun bantuan belum turun nama dia. Jadi mudah-mudahan Allah merahmati semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.